Terima kasih banyak Dr. Aisyah atas pengenalan tu. Uh, seperti mana dia menggunakan nama saya Muhammad Akhah bin Munaim dan uh, Insya Allah hari ini kita cuba bincang tentang how to be PE in Malaysia uh, berdasarkan sedikit uh, pengalaman saya lah ha, bila kita mengendalikan uh, kedua-dua penilaian dan juga uh, mentor kepada program. Saya mengalu-alukan semua uh, Uh, participants, uh, profesor, mungkin Dr. Pramazia, Dr. Yenia ataupun ada yang teknologis kat sini, terima kasih banyak kertas atas jemputan daripada pihak uh, UITM uh, uh, melalui uh, Dr. Anis, uh, terima kasih banyak dan terima kasih untuk uh, membenarkan saya lah uh, untuk join pada sesi pada petang ni saya cuba buat yang seringkas yang boleh uh, disebabkan sebenarnya kalau how to PPE ini dia tak ada satu penerangan yang sesuai dengan kita dengan orang yang mendengar tu sebab setiap orang kalau kita tanya tentang how to be PE pengalaman dia pasti tuan-tuan akan mendapat maklum balas yang berbeza sebab pengalaman masing-masing adalah unik dan uh, konten bagi program ataupun uh, pendedahan masing-masing juga unik tetapi adalah sedikit garis panduan uh, supaya kita dapat menyediakan diri uh, especially um, sedar kita kita kena tahu kita kat mana dulu sekarang dan bagaimana untuk pursue ke arah uh, professional status dan uh, saya suka saya beritahu kepada kebanyakan orang terima kasih juga moderator Dr. Aisyah sebab nak address tadi bahawa PE ini adalah menjadi satu uh, kewajipan yang yang agak uh, penting bagi setiap graduan kejuruteraan sebabnya adalah um, kalau dalam, dalam, dalam bidang yang lain contoh bidang doktor uh, uh, medical uh, Confirmation sebagai satu satu pengamal pengamal apa nama ni perubatan dibuat dalam tempoh tiga tahun selepas bergraduan dengan ijazah kedoktoran. Jadi doktor doktor muda ni yang belum diconfirm akan masuk ke dalam kita panggil apa bahasa uh, perubatan housemanship. Ya? Dan di sana mereka akan dilatih dan diendos sebagai doktor pengamal perubatan. Uh, uh, praktisnya di Malaysia. Sama juga dengan lawyer, lawyer pun sama dia ada chambering dipanggil. Ah ini semua kerja uh, ataupun kerjaya yang di backup oleh uh, author dan regulation. Dan tak jauh beza dengan kita. Cumanya bila bidang kejuruteraan kita sangat luas uh, dan servis kita merangkumi uh, pelbagai sektor ha kita boleh kata berada dalam peladangan walaupun jurutera elektrik boleh berada dalam peladangan jurutera elektrik boleh berada dalam manufacturing jurutera elektrik boleh berada dalam pembinaan jurutera elektrik boleh berada dalam supply chain ha, menjadi specialist supplier jurutera elektrik boleh berada dalam uh, of course teaching as uh, teaching engineer sebagainya ataupun PLV ha, penyedia uh, uh, PLV ni apa? Uh, penolong latihan vocational uh, dan, dan sebagainya jadi menyebabkan ruang kita ni dia jadi dia jadi sangat luas eh, untuk kita um, membuat seolah-olah seperti mana kita buat dengan uh, medical ataupun chambering melalui lawyer sebab mereka takkan dapat pi manalah ah eh. doktor kebanyakannya akan akan di hospital ataupun klinik sendiri eh. dan uh, lawyer akan bertugas uh, di bidang mereka lah sama ada di mahkamah ataupun di pejabat-pejabat lawyer firm tapi di, di konsultansi ada sedikit berbeza atau sorry konsultansi sebab di engineering ada sedikit berbeza tak semua jurutera yang layak di kata orang tu bergraduan sebagai kejuruteraan tak semuanya uh, masuk ke dalam bidang Ketua uh, uh, kata orang tu konsultansi sebab itulah satu satu bidang yang sangat luas penggunaan jurutera di dalam negara kita tapi bidang-bidang lain macam manufacturing malah ada juga jurutera graduan yang bekerja sebagai guru sebagai contoh sebagai guru sepenuhnya. jadi tidak ada peluang untuk menyertai bidang bidang-bidang yang berkaitan dengan pembinaan. Jadi asal usul bagi uh, atal atau apa namanya uh, pendaftaran jurutera 1967 adalah untuk mengawal selia sektor pembinaan. Itu asal usulnya sebenarnya. Hmm, uh, Maaf Kak. Kan. Yeah. Boleh boleh uh, buat dalam slide mode. Ya. Yeah. Oh, ni, oh, ni tak tengok ni. Sekejap eh. Saya tak buka lagi dengan ni. Saya tak buka. Sebab. Okay, boleh okay. ke? Okay. Eh? okay. Okay, good. Uh. Sorry, Belum start lagi. okay. jadi, apa nama ni. Kat situ lah perbezaan antara kita dengan uh, kebanyakan profession yang lain. Tetapi, profession-profession ni juga dikawal selia oleh badan-badan berkosong masing-masing. Itu itu antara pengenalan awal lah. Supaya kita dapat menyedari sebenarnya fungsi kita uh, mesti bagi mereka yang yang bergraduan sebagai jurutera daripada mana-mana institusi yang diiktiraf dia kena tutup uh, dengan becoming a professional engineer uh, jurutera profesional. Sebab itu board uh, sentiasa mencuba dan dynamically cuba untuk uh, entertain kebanyakan uh, bidang lain termasuk bidang-bidang yang dipanggil sub disiplin uh, dalam bidang kejuruteraan supaya dapat ditutup proses pembelajaran yang mungkin dan kita belajar mungkin 4 5 tahun di universiti buat degree kemudian mungkin 1 tahun buat apa nama ni matrikulasi ataupun 2 tahun buat STPM kemudian 5 tahun buat uh, SPM 6 tahun buat uh, UPSR ah ha? berapa tahun tu sebenarnya nak jadikan satu orang jurutera yang terlatih ter terlahir daripada sistem pendidikan kita mengambil masa lebih kurang uh, 14 15 tahun ha jadi ini antara eh uh, kata orang tu pengenalan awal lah, eh saya sebut khas ni bahawa menjadi PE jurutera adalah uh, bagi sayalah eh, kewajipan bagi semua graduan kejuruteraan yang bekerja ataupun yang membuat perniagaan dalam bidang kejuruteraan. Eh, termasuk mengajar kejuruteraan, eh. teaching engineering is considered as a uh, service atau perkhidmatan dalam bidang kejuruteraan. Baik, saya sebut tadi bila kata-kata how to be PE ni tanyalah 2 3 orang dia akan bagi jawapan yang berbeza eh, sebab Pengalaman dia tak sama, uh, uh, unik uh, masing-masing punya exposure, pendedahan, masing-masing punya apa kata orang tu um, perjalanan hidup, masing-masing uh, punya pengalaman. Uh. Uh, dan uh, kalau saya sekarang, PE saya ambil uh, MIM sebenarnya tahun 2004, lebih kurang berapa tu, dekat hampir 20 tahun sampai sekarang. Tetapi bila tanya yang baru, of course tak sama lah apa yang saya lalu dulu dengan apa yang baru kita lalu. Cumanya dapatlah saya bagi sedikit pandangan berdasarkan saya terlibat dengan apa nama ni um, menilai calon-calon eh, PE yang baru. Why, what and how to get lah. Eh. Saya cuba buat langkah yang paling santai. Saya ada dua slide tadi saya sebut. Tapi slide ni yang paling ringkas lah. Lebih kurang 30 slide saja. Eh. Baik, uh, how to be PE in Malaysia kalau kita google kebanyakan orang akan start dengan googling ya so kita google ni yang kita yang akan kita jumpa nah ha, ini yang kita akan jumpa dan kalau kita tanya partisipan berapa sebenarnya jalan nak jadi PE yang so, tuan-tuan tak ada masalah pun berapa berapa jalan untuk jadi PE di, di, Malaysia ni boleh tak dapat respon kalau kalau malu nak cakap boleh tak tapi saya rasa semua lecturer eh? <laughs> ada ke yang sudah tak ada apa cerita sila berapa jalan untuk jadi PE kalau ada Tiga ke? <laughs> tak tahu lah. Tiga. tiga. ah, tiga eh. Ada tempat saya jawab, dia orang jawab dua. Eh. Dia tak aware satu jalan lagi. Ha, eh, tapi tak apalah. Ha. Eh. Memang jalan yang kita aktarkan di dalam peraturan kita adalah tiga jalan. Eh. So ini tiga jalan yang ah, daripada dulu sampai sekarang macam ni lah. Bukan dari dulu. Dia bukan 2015-2016 lah. Ha. 2015-2016. Eh 2015, 2015. Uh, how to be P. Ada tiga route ni. Route 1, route 2, Dan kita panggil route. Uh, kita tak punya method, kita eh, punya root. Jadi kalau root one itu uh, melalui PAE, maknanya Professional Assessment Examination yang dilaksanakan oleh board of engineers ataupun permohonan melalui board of engineers. Tetapi tidak dilaksanakan melalui board of engineers, dia dilaksanakan melalui dua agent board yang penting iaitu IM ataupun MySet. Hmm. Maknanya uh, laluan di sini melalui PAE kita apply melalui board directly to become, uh, to ambil untuk mengambil penilaian, untuk mengambil penilaian. Jadi syaratnya ada beberapa syarat ke ISU, obtain uh, tiga tahun pengalaman, uh, experience practical yang dinyatakan dalam regulation dua puluh dua puluh satu dua tahun general training, satu tahun professional career development and training provided with at least one year mesti berada di Malaysia. Huh? Uh, in the same branch of engineering has been practiced in the graduate unit. So kalau kita dapat mula-mula sekali sebelum pergi ke sini sebenarnya ada satu ada lagi nanti kita dah jumpa accredited engineering degree program. So accredited engineering degree program akan membawa kita ke, ke mana graduate engineers registration branch yang kita akan didaftarkan di, di bawah buat setelah berdaftar sebagai jurutera siswaza. Kita akan sampai ke situ juga. Professional engineer has, sorry, professional other related branch engineering may be accepted prior approval Okay, As per the PAE. Satu jalan adalah melalui penilaian PAE. Ya. Yang ni kita akan sentuh agak banyak pada hari ni. Jalan yang kedua adalah melalui corporate member of AIM. Ya. So, setengah terms yang kita pakai ni kena tepat. Kadang-kadang kita kata ambil PE dekat AIM. Itu salah. Itu bukan itu bukan terms dia. Sebenarnya kita mengambil mengambil kita apa panggil menaik bukan menaik Uh, becoming corporate member uh, of IEM salah satu syarat untuk menjadi PE adalah beliau mesti corporate member IEM terlebih dahulu uh. so kat sana ada penilaian dipanggil PI Professional uh, Interview ataupun EPI lah sekarang uh, Enhanced PI yang mana uh, penilaian tu saya ada dua-dua borang tu nanti saya akan tunjukkan uh, bagaimana borang penilaian untuk PI dan PAE so corporate member of IEM Uh, maknanya dia telah pun lulus PI ataupun EPI dia dan dia memohon untuk menjadi PE dengan lembaga jutera. So yang mengeluarkan PE ni hanya board of engineers sahajalah. Uh, ini kena kita kena betulkan. Sebab ramai juga member, corporate member IEM yang bukan bukan PE. Yeah? Ada ramai corporate member IEM bukan PE. IEM adalah uh, kita panggil apa? Uh, Social Learn body. Dia satu badan uh, learn, learn, learned body dia panggil. Supaya kita dapat ada ada aktiviti uh, sosial di dalam. Ada banyak aktiviti yang bermanfaat kat sana. Ha, tetapi dia di uh, tidaklah boleh menganugerah PE kepada calon-calon. Ha, dia hanya boleh menganugerah uh, membership status. So daripada menjadi uh, student member for example. Student member of IEM. Kemudian uh, a graduate member of IEM. Kemudian corporate member of IEM. Ha, jadi itu status uh, membership yang berada di dalam uh, IEM. Tetapi corporate member IEM equivalent untuk apply sebagai PE dengan Board of Engineers. Ha, jadi kat sini ada uh, penggunaan istilah yang selalu saya uh, dengar salah daripada daripada mereka yang bercakap. Uh, bila dia kata dia ambil PE dengan IEM itu itu tak tepat. Ha, sepatutnya dia, dia dia mengambil professional sorry corporate member dengan IEM kemudian baru mengambil PE dengan board begini. sebab PE hanya dikeluarkan oleh board jenis Tetapi uh, di, P, di di DIM uh, malah di uh, ACM pun sama, uh, uh, sebarang jatuh kuasa yang ada di board akan ada di DIM. Uh, maknanya back to back punya arrangement lah. So kalau ada um, uh, TNE di board akan ada TNE di IEM Kalau ada PI di board uh, sorry PI ni sangat skill of fee di board akan ada skill of fee di IEM So ini antara arrangement yang dibuat. Eh, tapi kenapa jadi macam tu? Mungkin mungkin kita tanya tanya kenapa corporate member IEM ni diiktiraf sebagai uh, di bukan iktiraf lah, di, di dibolehkan untuk apply PE dengan lembaga jurutera. Jawapannya adalah uh, IEM berat muncul terlebih dahulu sebelum uh, akta uh, 1967 uh, atau pendaftaran jurutera. So 1967, 1967 pun bukanlah lama sangat dengan kita lebih kurang 50 tahun jadi daripada sekarang lebih kurang lebih kurang lah. jadi sebelum tu sudah ada history daripada IM jadi kalau kita nak imbas kembali asal usul PE ni seperti mana saya tanya kepada orang-orang lama dalam board sebab saya pun tak adalah sampai umur 50 lagi jadi apa yang orang kita pada ketika peringkat awal kejuruteraan ni tidak di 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 dikawal seli oleh mana-mana pihak tak dikawal oleh mana-mana pihak jadi apa yang berlaku lama kelamaan nampak ada keperluan eh, untuk menja untuk menjaga kepentingan profession. Eh. Jadi seolah-olah macam ditubuhkan kelab lah, macam macam kelab lah. Eh. Ya IEM tu tadi. Eh, bermula daripada mereka yang sedikit jumlahnya, eh, akhirnya berkembang eh, dari pada tahun eh, 1980-an sehinggalah 1957 bila kita sudah ada syeries. Eh, perlu ada serious stakeholders untuk menjaga industri khususnya pembinaan. Nah, khususnya pembinaan, maka IM sorry, maka board of units uh, dimula diwartakan melalui atas pendaftaran jutera 1967, come into operation 1969. Jadi mereka yang sudah berada dalam IEM pada ketika itu uh, terus uh, diserap ke dalam board of units untuk menjadi antara pem pem pencetus board of units. Jadi dengan cara tak langsung, corporate member IEM ni sudah lebih lama ada berbanding dengan atas uh, 1997 itu sendiri. Itu antara sebab Uh, status quo itu dikekalkan Siapa-siapa yang menjadi Corporate member AIM Akan diiktiraf oleh uh, Board of Union Sebagai jurutera profesional Jika memohon Jika memohon Kalau tak mohon pun tak apa ha? Sebab ramai uh, Corporate member AIM Yang bukan PE Dia MIM Tapi dia bukan PE ha? ini, ini boleh dibuat Kalau kita uh, Apa nama ni uh, Tidak uh, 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 Mempunyai kerjaya Dalam bidang kejuruteraan Tetapi mungkin Menjadi ahli kepada IEM ha? dan dia boleh naik setara pada lah. Satu cara lagi tapi satu rup lagi dalam uh, lagi regulatory body daripada uh, international dalam kes ni overseas regulatory body uh, dan ini juga banyak uh, dibuat oleh uh, dalam khusus yang saya jumpa ramai dalam pesara-pesara lah uh, disebabkan mereka uh, mendapatkan uh, tu professional body daripada selalunya IKMA kalau chemical punya geng, uh, IEEE, eh, IEEE, IET uh, kalau uh, UK punya base dan beberapa lagi professional body yang ada di seluruh negara yang juga negara berkenaan selalunya akan disemak oleh board mesti juga negara yang subscribe dalam kita punya accord yang sama oh cinta yang sama jadi itu tiga roots yang yang saya jelaskan supaya kita dapat faham ada beberapa terminologis yang mungkin selama ni disalah pakai dan ini saya cubalah untuk menjelaskan kalau kita dapat pengajaran dari sini lah. ini laluan yang ringkasnya yang saya telah Uh, kemaskini pada 2020. Uh, Soalan yang saya dapat dulu, uh, saya memiliki Chashman AO, S ST. Chashman AO ni level lebih kurang uh, diploma lah. Ha? Uh, AO lebih kurang diploma. Uh, bagaimana saya boleh menjadi seorang jurutera profesional Bot. Uh, jadi kat sini uh, saya, saya jelaskan bahawa proses untuk untuk menjadi seorang jurutera profesional perlulah uh, memiliki diploma kejuruteraan yang pertama. Kalau dia diploma kejuruteraan, saya mak. Uh, ni saya anggap dia diploma, diploma holders atau ijazah sarjana muda kat sini. Senang ijazah sarjana muda dia akan terus lompat pergi ke memiliki ijazah kejuruan diiktiraf oleh board MQA ET. Nampak tak saya punya kesan ni? nampak nampak. Nampak eh? Okey. So ijazah sarjana muda terus pergi ke sana tapi kat sini kita letak kita letak satu keperluan mandatory. Ijazah kejuruan daripada EAC Malaysia ataupun Washington professional degree Ha, mana dia kena refer di sana. Kalau dia local, uh, graduates, refer EAC. Kalau dia uh, international graduates, refer to Washington Accord degree. Ha, so, kat sini ada satu, um, uh, tidak kat situ. Ha, kalau tak lepas, dia takkan, dia takkan pergi. Ha. Ataupun dia melalui diploma kejuruteraan uh, daripada uh, BM ataupun MQA ataupun IEA melalui Dublin Accord semak dia punya program itu melalui e um, uh, Malaysia Board of Engineers, MQA melalui MQA pun ada ataupun melalui W uh, Diploma. So lalu, ikut laluan sini, dia sampai kat sini kalau dia dia, dia, dia tak sabar dia, dia, dia terpaksa tidak lah. Eh. tapi kalau dia rasa dia nak cuba inilah laluan pertama dia sekurang-kurangnya lah. Tetapi akan ambil masa yang panjang lah. Kalau diploma saja mungkin dah 3 atau 4 tahun. So akan ambil masa yang panjang. Dan saya cerita kalau dia dah ada EO. Ini contoh saja. Eh. Dan kalau kita punya kes sebenarnya kita dah sampai sini lah. Berdaftar dengan board kebanyakan uh, kat sini lah saya rasa. memiliki ijazah ketuaan di dalam board MQA, ETEC, WHSJK ataupun uh, IEA uh, atau ijazah teknologi ketuaan uh, uh, yang juga diiktiraf oleh MQA melalui ETEC ataupun Sydney Accord ataupun ETEC Union Technology daripada uh, ETEC. Uh, um, board of Engineers melalui Engineering Accreditation Council ataupun Engineering Accreditation Department, uh, EAD. Kemudian yang berdaftar dengan board sebagai teknologis kejuruteraan, yang ni kena daftar dulu, ni kalau bagi mereka yang uh, dah berdaftar sebagai teknologis kejuruteraan dengan board, kemudian memilih khusus top up industri yang dibinakan oleh lembaga kejuruteraan yang ni boleh pohon, ada juga yang telah, uh, yang telah bermula, khususnya daripada uni KL, uni KL dah start uh, program ni, dan dia akan pergi ke sini lah, uh, tapi kalau uh, mereka ni datang daripada ijazah kejuruteraan terus, maka uh, dia, dia terus pergi ke sini, berdaftar dengan board sebagai jurutera siswa uh, ijazah kejuruteraan yang tidak diterima oleh board ESC bos ikut mesti je keuzraannya tidak diiktiraf ha, mendapatkan ijazah sarjana master Sebelum masa saya mod khusus institusi yang diiktiraf okey ada ada perbezaan kat sini antara ijazah yang bukan keuzraan dengan ijazah keuzraan yang tidak diiktiraf ha, ada perbezaan kat sini jadi kedua-duanya uh, ada ruang ha, saya tak katalah akan diterima tetapi ada ruang ha, sehingga kita buat rayuan saya ha. so, ada ada kes uh, sekarang sebenarnya tadi introduction uh, saya di TNE sebenarnya saya dah uh, dipindahkan daripada TNE ke application committee sekarang dengan board of jenis bukan lagi di training and education so ada beberapa kes khususnya apa nama ni jurutera daripada negara luar yang mendapat yang mendapat uh, pendidikan uh, daripada bukan melalui uh, proses kita dalam memohon untuk jadi PE melalui sistem kita jadi case by case akan di, akan di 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 entertain oleh board lah ya Berapa ijazah sarjana untuk top-up, uh, master, semasa jemput, kerja sini yang diiktiraf oleh MK, program pesan dan berdaftar. Jadi kat sinilah pintu masuk bagi kesemua persoalan tadi. Eh. Sama ada dia datang melalui laluan uh, diploma ataupun datang melalui laluan uh, ijazah kejuruteraan yang diiktiraf ataupun dia datang daripada laluan ijazah teknologi kejuruteraan yang diiktiraf ataupun dia datang daripada ijazah, laluan ijazah yang tidak diiktiraf oleh kerajaan Malaysia ada cara juga melalui Uh, top up uh, master tadi. Okey, bila dia daftar dengan Vietbox sebagai jurutera siswazah, kita akan dapat satu surat tapi sekarang kita rasa dapat satu sijil um, pendaftaran sebagai jurutera siswazah. Jadi berapa lama ada tulis kat situ? Ada tulis sehingga 3 tahun minima, ada yang juga lebih lama. Kadang-kadang board akan tulis lebih lama 4 tahun, 5 tahun mengikut a uh, komiti yang mencadangkan. Tapi selalunya 3 tahunlah minima pengalaman kerja selepas berdaftar. Ah uh, kat sini pun ramai orang sangkut Ha, dulu saya pernah buat, buat talk di satu universiti Dia marah kat sini eh. Ya. <laughs> Dia marah kat sini Dia graduat uh, UK Ketiga-tiganya diploma bachelor master Sorry, diploma pula Bachelor master PhD ha, Dan uh, lama lah di UK sebab uh, Diploma eh, bachelor kat situ so, Master kat situ so, uh, PhD pun kat so. Balik, Sebab lepas bachelor tak register Balik ke Malaysia tak register ha, Kemudian bekerja dah uh, industri 5 tahun, 10 tahun dalam manufacturing kemudian uh, masuk universiti uh, sebagai tenaga pengajar kemudian di, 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 baru dapat requirement, -requirement ni, baru dia, dia dia sedar dia eligible untuk register sebagai uh, jurutera siswazah so terus mohon sebagai jurutera siswazah PAE memang tak lepas lah sebab tak belum belum register sebagai jurutera siswazah board organis kat sini ramai sangat orang sangkut uh. jadi sebab tu kebanyakan universiti sekarang sudah pun buat bug registration uh. saya rasa yang ni UiTM pun ada buat Bak Registration maksudnya satu-satu kohort -satu itu diregisterkan oleh universiti uh, Ketika habis convocation lah bila dapat scroll universiti yang tolong susun Borang-borang ni semua mengambil RM50 daripada pelajar Ada setengahnya universiti yang juga belanja tapi saya, Saya dengar kebanyakan universiti yang ambil RM50 daripada pelajar untuk membayar Jura penasaran sebagai jurus resursus melalui Bug Registration Bak Registration ni dibenarkan um, uh, oleh uh, Board of Genius lah eh. Sekarang komiti itulah yang saya, saya berada sekarang jadi Minima 3 tahun pengalaman kerja a uh, sekarang di Malaysia lah khususnya mengambil langkah untuk mendaftarkan kesemua pelajar kejuruteraan dia uh, tahun akhir tahun 4 tu dia orang dah start dah uh, uh, untuk kumpul maklumat isi borang secara manual uh, dan kemudian mendapatkan bayaran kemudian hantar ke buat secara bank ataupun sekarang boleh melalui proses online pun sama jadi kat sini berlaku uh, bila dia dia graduate dia tak daftar dan dia akan perlu daftar terlebih dahulu uh. maknanya kat situ akan bermula 3 tahun beliau Walau, Walaupun dia dah, tadi saya kata dia buat di, di, bachelor, buat master, buat degree, eh buat di, PhD kat sana Maknanya kat sana mungkin dia dah sacrifice lebih kurang 4 tahun campur 2 tahun campur 4 tahun dah 10 tahun mungkin di UK Maknanya selepas graduate dia sepatutnya tahun yang uh, Tahun pertama selepas uh, bachelor dia dia terus register tapi tak register Mungkin dalam 6 tahun dia sudah lost kat situ Balik Malaysia kerja lagi lebih kurang 5 tahun Tak tak register, kemudian masuk universiti lepas 3 tahun dapat desakan daripada universiti Suruh so, register baru nak register. Dia dah lost lebih kurang 15 tahun. Masuk je register as a graduate engineer dengan board of engineers. Eh sorry. Graduate engineer dengan board of engineers. Kat situ baru bermula tiga tahun. Di board of engineers kita pakai istilah graduate engineers. Di IEM kita pakai istilah graduate member. So kat situ pun banyak orang pakai terminologi yang salah. Dia boleh kata dia dia IEM member. Tapi dia tak boleh kata dia board member ha? sebab board member ni lain board member ni ada jawatan lain dalam bukan jawatan ada pelantikan lain daripada uh, board of business ha? ada beberapa orang lebih kurang 20 orang 20, 23 orang setahun satu satu lantikan ha? untuk untuk uh, menjadi ahli lembaga ahli lembaga tapi ahli dalam AIM kita sebut AIM uh, member lah ha? sebab tu dia panggil uh, graduate member corporate member student member ha? di uh, di, uh, di di board kita panggil graduate engineer, professional engineer. Ha, dia tak ada student engineer. Engineering student. Saya so, pergi engineering student. Tak payah register. Yang tu memang, memang automatic. Ha. Okay, kat sini ada dua, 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 cabang lah. Sama ada mengambil temu duga IM ataupun mengambil PIE. Ha. Ataupun mengambil PIE. Lulus turun ke bawah, tak lulus, ulang balik. Ha, ini pun samalah, mengambil temuduga juga ataupun lulus atau tak lulus. Mendaftar sebagai profesional PA, kemudian PCE dah nyanyi saya eh, yang ini, uh, tak rasa nyanyi tak termasuk tajuk pada hari ni lah ya eh. so ini laluan yang nampaknya ringan lah nampaknya, nampaknya ringkas lah tapi nak disebutkan di sini tadi adalah uh, asal-usul kenapa kita uh, register dan saya kata uh, menjadi PE adalah satu, uh, satu benda yang akan menutup kita punya pengalaman dan juga kita punya proses pembelajaran daripada uh, universiti yang uh, masih open becoming graduate engineering uh, students, graduates, kemudian dia bekerja dalam mana-mana sektor, kalau dia tidak mengambil PE, seolah-olah seolah, peng, seolah pengajian itu tidak ditutup. Ha? Saya ambil contoh yang tadi, ha? Uh, perubatan dan juga undang-undang. Jadi kita sebenarnya benar sama. Sebab tu uh, PE ini uh, bagi saya adalah uh, kewajipan bagi semua graduan ini yang bekerja dalam bidang kejuruteraan ataupun perkhidmatan kejuruteraan termasuk teaching ya termasuk mengajar hmm. baik ini yang lama saya tunjuk yang baru lagi 2016 s as per 2016 dan uh, board uh, mengambil langkah untuk revise benda ni saya tunjuk baru tu lah so dalam bidang kita kita panggil ada satu panggil engineering branch ataupun engineering sub branch ataupun disiplin ha? ataupun kita panggil yang atas ni adalah disiplin lah civil, mechanical, electrical dan juga chemical dan di bawah sini adalah dia punya sub disiplin ataupun sub branch So, civil, uh, Building, Construction, Environment, uh, Geotechnical, Mining, Structure and Transportation Mechanical ni ada banyak ni Electrical ada tiga saja Computer, Electronics, atau Communication Chemical ada lebih kurang empat ni lah Environmental, Nuclear, Petroleum, Process uh, dan sebagainya Jadi ni uh, engineering branch disiplin Jadi kat sini bila kita dapat tahu benda ni Bila kita dapat uh, sigil daripada Board of Engineers Mengatakan kita duduk dalam disiplin mana ataupun sub-disiplin yang mana hmm? dan uh, proses untuk mendapatkan PE bagi semua disiplin sub disiplin adalah sama uh, adalah standard. Uh, jadi ini uh, yang terbarulah uh, yang kita dapat. Yang lama macam ni ya, tapi agak agak panjang senarainya Jadi dia telah direngkaskan. Di, di lah. Dan kebanyakan universiti yang dulu tumbuh uh, seperti uh, daripada Mton sebagai contoh, uh, mereka start dengan butik program dan akhirnya sekarang balik ke uh, uh, main disiplin ataupun main branch. Uh, disebabkan oleh keadaan keadaan yang sekaranglah. Sebab kekangan bukanlah kekangan sangat sebenarnya uh, keluasan untuk uh, pelajar itu uh, di di diserap masuk dalam alam pekerjaan bila kita buat program-program yang lebih uh, basic dan berbanding program-program yang boutique uh, dulu setengah industri ada program macam photonic engineering memang lulus dengan buat uni sebagai photonic engineers uh, in, photonic engineering branch kemudian bila nak buat interview uh, cukup susah nak dapatkan uh, panel malah dia sendiri pun tak dapat untuk memenuhi pasaran yang memerlukan photonic engineer sebagai contoh. So balik ke perdu lah, perdu kita panggil. Kita punya asal usul ada empat cabang kejuruteraan yang besar di Malaysia malah di seluruh dunia pun diiktiraf dengan cabang-cabang inilah. Ini sedikit snapshot daripada apa nama ni, akta yang dah berdaftar sebagai jurutera profesional boleh mengambil pekerjaan yang require him to carry out perform professional engineering services be entitled to discard in self or hold the name PE or uh, IR or PH di belakang dan sebagainya use a display sign board card or other device representing a client that he is a PE dan juga stamp eh? so ada dua jenis stamp yang tuan-tuan mungkin dah exposed yang pertama stamp yang berbentuk hexagon itu judul uh, uh, professional dan juga satu lagi judul professional dengan perakuan amalan yang bentuk bulat yang original. Dia so, yang asalnya memang bentuk bulat. Uh, ada sedikit perbezaan dan kadang-kadang kita uh, ada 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 mentaliti yang yang mengatakan ada dua level of genius. Sebenarnya tak tak tepat eh uh, sama saja kedua-duanya tu. Fungsinya sama uh, dan juga apa namanya servis yang diberikan adalah sama. Cuma bila diberi eh PEPC tu eh? Khusus bagi PEPC sebelum ni lah eh? Sebelum buat yang PCE yang baru ni Sekarang ni PCE dah masuk tahun keempat eh? Keempat ke kelima eh? Sebelum PCE yang baru ni uh, That uh, uh, Stem yang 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 bulat tu Yang full round tu Actually um, Apa saja fungsi ya eh? Ataupun apa saja yang berada di dalam laluan Submission kepada pihak berkuasa tempatan Dalam kes ni authority uh, Majlis Pembandaran dan sebagainya lah majlis-majlis uh, um, -majlis dan sebagainya. Dalam proses um, kita panggil apa? Uh, pembinaan. Kat situ sebenarnya kat situ sebenarnya membezakan antara jurutera profesional dan juga juru, jurutera profesional with practicing certificate kat situ beza dia. Di mana semua jurutera yang profesional semua profesional, semua sama status. Eh, uh, bila dia melibatkan diri dalam bidang pembinaan pada ketika dia bekerja uh, dan dia mendapatkan status yang tadilah uh, PE with PC. Lain benda tu tak perlu pun sebenarnya. Sebab PEPC ni sebenarnya lesen PE, PC dua lesen. Ha? Lesen PE satu, lesen PC satu. Ha? Jadi kita bayar RM200 untuk PE, kita bayar RM200 untuk PC. So kita bayar RM400 untuk PE, PC. PE saja dia akan bayar RM100. Eh sorry, RM200 sahajalah sebab dia lesen yang pertama. Ha? Tetapi adakah dia tidak boleh praktis? Memanglah dia dah praktis pun. Profesional ini, ini praktis. Cuma praktis dalam erti kata di sini, praktis dalam bidang yang berkaitan dengan pembinaan kejuruteraan yang melibatkan submission kepada authority. Dalam kes ni, majlis-majlis pembinaan lah. Bila kita buat submission, daripada awal contohnya kebenaran melancang, kemudian kemuliaan plan, uh, proses untuk buat uh, CCC dan sebagainya. So, so da dalam, dalam ruang lingkup trail pembinaan. Dalam ruang lingkup trail pembinaan. Walaupun ada PEPC yang datang dari chemical sekarang, environment apa semuanya, dia dia tertakluk pada benda ni. Jadi kat mana nak pakai PEPC ni bila melibatkan pembina. Ya, lain benda tu tidak terlibat. Ha? Dan bukanlah ada dua, dua mentality kata ada dua. Sebenarnya dalam bot pun dia tak sebut dua tier. Kita yang banyak pakai perkataan two tiers engineering uh, apa PE. Jadi sebenarnya kita pakai jurutera profesional dengan PE and PEPC. Ha? Ada perbezaan. Ada PEPC yang minta diturunkan kepada PE. Bukan minta diturun, dia drop dia punya PC. Ha? dalam application committee kita dapat macam-macam cerita. Bukan baca -macam cerita macam-macam kes ha? yang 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 hantar permohonan untuk resign, dah ada PE resign pun ada. Yang ada PEPC turun minta jadi PE pun ada. Eh ha? yang minta, daripada PE dan daripada PEPC pun memang lagi ramailah. Ha? Banyak kes yang kadang-kadang kita rasa macam ni pun ada juga ha? kes. Ha? sebenarnya dia bergantung pada keperluan tugasan kita. Ha? jadi kalau kita tak terlibat dalam bentuk pembinaan, submission plan apa semua tak terlibat. PE dah cukup bagus ha, untuk uh, mengatakan professional status kita tu dan tidak ada sentiment mentality mengatakan ada dua grade uh, PE dalam Malaysia. Tak sepatutnya berlaku gitulah. Ha. Okay, requirements. Uh, must be registered with graduate engineer as a board, uh, from the board of engineers. Applicant must be certified one of following rules to become salah satu daripada rules yang ada tiga tadi lah. Ha. Uh, Overseer regulatory must certificate, certified. Okay. Kalau dia dah register as a regulatory body daripada overseas, dia juga mesti kena register as a board of engineers punya graduate engineer terlebih dahulu. Ha? Dan pengalaman tiga tahun ni bermula di situ juga. Ha? Bermula di situ juga. Uh, the application juga tiga tahun pengalaman uh, as a graduate engineer before being eligible to apply for PE via Route 3. Maknanya kalau dia dah ada MI, MIET sekarang contohnya ataupun ICME ataupun I apa lagi yang selalu popular tu orang sebut tu. Ha? Bila dapat uh, uh, corporate ataupun dipanggil apa? ee chartered engineer sebagai, sebagai contoh eh chartered engineer. So kalau dia tak register sebagai GE pun tak boleh apply direct. Dia kena register as a GE first 3 tahun ikut uh, peraturan atas Lepas tu mendaftar sebagai GE ketika bergraduan. Yang pertama ketika kita buat kita punya degree itu betul benda yang sangat penting eh uh, untuk kita dapat professional status dengan lebih cepat. Uh. Baik, saya uh, per egak Tadi eh, yang ni, eh, saya ceraikan dalam bentuk yang lebih jelas eh, bentuk, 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 Root 1, PAE eh, obtain ni saya dah baca tadi saya rasa So kita tengok pertama sekali kita kena Accredited Engineering Degree Registered with the Board as a Graduate Engineer Sufficient Training Yes, PAE Paid Pass or Fail And then Apply as PE uh, with the Board Then become PE lah eh. Okay Dua stage Yang pertama um, Apply untuk mengambil peperiksaan dulu Examination, PAE dulu lulus baru boleh apply sebagai ni apa ni ya? cancel what is this lulus dan apply sebagai uh, PE lah dengan buat minus ini satu laluan lalu yang kedua ha, ah, nampak panjang sikit ha, ni root 1 route ha, root 2 uh, yang kita sebut apply sebagai corporate member of IEM kemudian daripada corporate member of IEM apply sebagai PE di board engineer. Maknanya dia skip PAE lah. Dia tak boleh tak boleh lalu dua-dua jalan So, PhD dia boleh skip dia terus melalui PI PI saja. Masih accredited engineering degree, registered with the board as a graduate engineer, sufficient training apply for corporate member IVM. So daripada dia dia, menjadi, dia boleh apply direct tanpa melalui graduate engineer terlebih dulu. Boleh apply. Hmm? Nak jadi nak jadi corporate member IAM, boleh apply. Tapi selalunya kita akan start dengan graduate engineer lah. Tapi kok mana pun dia kena register as a board as a graduate engineer terlebih dahulu. Sama ada dia graduate member of IEM ataupun tidak, itu tidak ada isu. Dia boleh skip graduate member IEM then become corporate member HM tak ada masalah then they attend for PI ada pass or fail kalau pass dia pergi admission as corporate member HM then they apply for PI uh, sorry uh, P, they apply for PE from the board satisfy selalunya satisfy lah tak ada issue then dia akan di accept sebagai PE dan become PE lah So, so yang penting, accredited engineering degree, registered board, with the board as a graduate. Ini, ini benda yang penting. Eh. Sama ada dia become graduate member ataupun tidak dengan IEM, tu tak jadi isu. Dia boleh apply terus sebagai corporate member of IEM. Eh. Tak ada masalah. Okay. Jadi ini laluan yang kedua. of course, dia lebih panjang daripada laluan pertama. sebab dia kena apply sini, apply corporate member IEM, PI, pass or fail, kemudian dah admit sebagai IEM corporate member, dapat sijil, kena apply as a board as a PE through the board and then certified and go for his PE lah eh? okay and then ni route 3 accredited engineering degree juga registered accredited engineering body overseas professional engineer ataupun setara lah eh? chartered engineer juga diterima apply COC code of conduct exam PAE through route 3 actually PAE juga cuma dia skip uh, beberapa bahagian tak ada interview tak ada uh, technical writing dia cuma terus uh, COC saja code of conduct Uh, masuk ke kod konak exam bila nak masuk kod konak exam ni setelah dia maksudnya dia kena apply sebagai sebagai graduate engineer dulu jugalah ha? graduate, graduate, engineer 3 tahun apply COC ni saya ada skip dan kemudian pass dan dia submit experience accept comply the requirement uh, sorry graduate engineer patut duduk sini eh sorry Dan uh, then certified then become PE of the board lah ha? so kena register as the graduate engineer terlebih dahulu baru apply sebagai COE oh, teman ni saya tak perasan silap ha? tapi tak apa lah bukan road 3 kita ni ni Okay, education and training of the formation of practicing engineer, meet standard engineering education, meet a standard operational competency, observe conduct of the one, ni kita dapat daripada IEA. Jadi kenapa pula? Apa pula IEA ataupun uh, Washington Accord ni? Kat mana pula kita nak semak? Ha, Benda-benda ni semua ada dalam uh, website IEA lah. Saya rasa saya ada, saya ada buka website tadi ha, tak apalah saya buka ini lah slide je lah. So dalam uh, pada 1989, uh, 6 uh, foundation set ni, Australia, Australia, Canada, Ireland, New Zealand, UK and US So, yang ini kita cerita sejarah sikit lah. Tetapi pada masa sekarang lebih kurang hampir 40 negara yang terlibat dalam um, signatures ini untuk untuk engineering education. Untuk um, nak menyamaratakan lah the, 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 the framework of engineering education. So the framework of engineering education dikawal selia oleh IEL, International Engineering Alliance melalui kalau engineering kita pakai Wichita Accord lah. Ha? So mungkin saya tunjuk sekejap bahawa uh, iaitu maksudnya kita buka pun saya tengok ni jalan. Okey, uh, kalau tengok kalau kalau kita tak, kita akan sampai kat uh, kalau kita tak uh, dalam dalam Google lah. Uh mungkin okay, kita boleh masuk seperti okay, saya tunjukkan contoh ha, lah kita sampai kat sini ha, so terus pergi ke sini so signatories negara-negara yang terlibat ha, antaranya Korea Rusia Malaysia China dan seterusnya ada lebih kurang 39 negara dan juga provisional status negara yang dalam dalam proses probation ha, dalam proses probation dan ha, Malaysia diwakili oleh Board of Engineers Malaysia ha, Board of Engineers Malaysia dan uh, kat sini kalau kita klik dia akan pergi ke Board jenis website eh? so apa sebenarnya yang sedang berlaku uh, The Washington Accord meletakkan uh, satu common framework kepada semua graduan kejuruteraan dengan arti kata yang lain mana-mana uh, graduan yang keluar daripada mana-mana negara ini melalui proses yang sama kita anggap setara ini untuk global interconnectedness dan juga global um, mobility engineering ataupun engineers mobility antara negara yang berdaftar dengan atau pun negara yang subscribe dengan sistem uh, ini. Jadi Malaysia tak terkecuali, eh, kita diterima masuk pada tahun 2009 dan uh, bot melalui Board of Engineers. Sebab tu Board of Engineers sekarang memegang ketiga-tiga. Kalau kita klik kat sini, kita akan pergi ke homepage yang besar. Eh, kita kata Advanced Education Quality Enhance Global Mobility within the Engineering Profession. Maksudnya kita import dan export tenaga pakar kejuruteraan daripada negara kita ke negara luar, negara luar juga diterima masuk ke negara kita melalui sistem ini. Sebab tu bila kita join saja IA melalui Washington Accord, route 3 pun terbuka. Ha, ini kat awal Dato' dulu. Route 3 pun terbuka. So bila route 3 terbuka, bermakna graduan yang graduate daripada negara-negara luar yang juga masuk ke dalam Manchester airport akan diterima masuk sebagai PE di Malaysia melalui syarat-syarat tadilah syarat-syarat ha? melalui route ketiga so kalau sini kita tengok uh, qualification checker boleh pilih negara mana yang kita ada graduate kalau kita tengok kita uh, datang dari mana-mana dan kat sinilah menunjukkan kat mana uh, kita ni accredited ataupun tidak kalau Washington Sydney dan juga Dublin di Malaysia melalui board of business kita akan sampai ke ESC so ESC tuan-tuan dah berbual lebih faham lah sebab proses mendapatkan akreditasi daripada EAC uh, untuk menaikkan ataupun menyamaratakan at par semua graduan keuteraan di bawah Washington Accord, di bawah, di bawah Debt Signatories memerlukan proses ini uh, so EAC dipantau oleh IEA sebagai uh, international body yang mengiktiraf ataupun me, mengawal selia proses kita punya pendidikan dalam bidang keuteraan so semua kursusan dekat sinilah lah uh, boleh tengok pada universiti-universiti lain jadi dengan cara ini, graduan kita, walaupun graduan daripada universiti di Malaysia, daripada mana sekalipun, asal ada logo UAC ini, bermaksud mereka juga diiktiraf di seluruh dunia. So that is actually the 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 the, the idea of giving ini. So kita, bila kita dah ada uh, ijazah keuteraan yang diiktiraf, ha, memang uh, that, that certificate membolehkan kita. Kalau kita ada degree, kita boleh sambung master di tempat lain. Kalau kita ada degree, kita boleh jadi PE di, di Malaysia, kemudian praktis di tempat lain melalui international mobility dan sebagainya. Jadi ini ini spirit awal yang membolehkan kita berada di sini sekarang lah. Jadi itu yang saya nak tunjukkan dan kita balik ke slide. Eh, sorry, bukan slide ni. Slide ni. Kita balik ke slide itu tadi. Hmm. Sekejap. Stop dulu. Sementara tu ada soalan boleh tanya. Eh? Okay, tadi saya sempat ke mana. Um, that, that, that is actually the, the idea lah ha? supaya kita dapat rasa sebenarnya walaupun kita berada di Malaysia sebagai contoh tapi the, the recognition tu sampai ke seluruh dunia. Ini yang menjadi perbezaan program engineering dengan program-program yang lain. Lah, eh? Jadi kita ada badan pemantau di peringkat dunia yang akan uh, memantau eh? uh, kita punya uh, engineering education eh? daripada peringkat diploma, bachelor ha? untuk membolehkan kita berada setaraf dengan negara-negara lain di dalam agreement yang sama. Okey, ini saya tunjuk tadi. Dan kat sini kita dah sampai tadi. Ha? bagus 2019 saya, saya, saya ambil contoh snapshot kepada tuan kenal. So, aggregated program dekat situ. Dan registered board engineer as a uh, graduate engineer kat sini ada maklum, makluman daripada graduate engineer kat sini. Boleh tengok dekat website. Dan sekarang saya harap semua dah ada account my my BM lah. Ha? Sebab account my BM boleh so, saya tunjuk dekat kita punya. Eh. Ya, itu pintu untuk kita mem mem memantau aktiviti kita sebagai jurutera dan juga nak apply pun dalam tu juga. Ya. Eh. So ini satu. Dan uh, kalau kita nak tengokkan register graduate ini mandatory university graduate to register the graduate engineer of uh, she uh, or she can take up employment as graduate engineer. Semua dah. Yang ni mungkin tu tak dapat baca. Dan ada website yang explain benda ni lah. Ha. Tu, tu, tu Dan kalau ni saya snapshot, mana yang menggunakan borong A1 sekarang dah ada online. Ha. Try to online. Sepertinya kan, dokumen ada dekat situ. Jadi siapa tak mau go through sini, kita terus ke borang je lagi. Ha? Ini borang yang masih ada lah. Masih ada untuk permohonan secara manual. Tapi sekarang dah online. Ha? Pergi through uh, website uh, my my BM. Register kat sana dan terus dapat masuk ke dalam portal. Semua data kita dah pun ada dekat bot. Kalau kita dah register, dia akan tarik. Ha? Kita boleh baca kat sana. Okey, ni portal dia my bot uh, my BM. Boleh boleh just search my BM je. Akan sampai kat sini. Jangan ikut jangan ikut uh, apa HTML tu, jangan ikut website Standard process for all creative engineers, all routes and also all disciplines. So, sama saja semua proses yang saya akan uh, rumuskan di sini. Malaysian Accredited Engineering Degree ataupun Malaysian Washington Accredited Engineering Degree ataupun Non Accredited Engineering Degree semua ada kat sini. Ha, ataupun melalui sini Accord through Engineering Technology pun ada kat sini. Ataupun Foreign Engineer through uh, Overseas Regulatory Body. Ha, setengah Foreign Engineer tu dia belajar di Malaysia. Dia bekerja di luar. Ini kita punya uh, undergraduate. Uh, undergraduate siapa panggil? Uh, uh, graduan. Uh, Asal-usul daripada Malaysia. Graduate daripada Malaysia. Kemudian balik ke negara asal. Uh, dan bekerja di sana. Kemudian dia apply. Kemudian okay, dia boleh balik melalui foreign engineer. Uh, ataupun dia can become juga jurutera profesional melalui laluan Malaysia sendiri pun boleh. Kalau dia berada di sini selama setahun. Sebelum dia apply. Yeah. So dia apply sebagai graduate engineer. Register IAM, graduate member, kemudian 3 uh, tiga tahun uh, latihan praktikal kita sebutkan so, contohnya logbook atau mentor mentee tapi mentor mentee bukanlah satu kewajipan dengan tepi, jangan jangan uh, terasa susah kat situ. Kemudian apply uh, PI tadi saya sebut ataupun dipatah balik ke PAE pun boleh dan mendapatkan status uh, PE di sini ataupun melalui PI uh, becoming MIM kemudian apply SPH for the board ataupun dia melalui laluan sini, graduate ini board of engineers tiga tahun pengalaman apply PIE ha, ataupun dia datang dari non accredited dia top up dulu dia naik ke atas ataupun dia datang daripada Sydney Accord Engineering Technology ataupun e -Tech Malaysia ha, dia top up course bridging from b to BH kemudian dia kena register as a graduate engineer juga tapi dalam celah-celah ni dia kena register as a Engineering Technology with the Board of Engineers as well ha, so dia akan dapat dua sijil lah satu sijil daripada Board of Engineers sebagai Engineering Technologist kemudian register sebagai jurutera uh, siswa Azhar of Engineers setelah dia ambil top up course daripada bridging eh, daripada BTEC kepada BH kemudian dia akan jadi become the graduate engineer dan saya rasa kat sini lah kebanyakan kita berada sekarang dan mungkin uh, sudah pun lebih 3 tahun pengalaman dan bagaimana nak buat uh, proses seterusnya tadi uh, awal dekan tadi dia dah sebut eh, kita submit borang hmm? saya, uh, saya tunjuklah borang pun yang kena submit ataupun through, through my board pun boleh eh, my BM ok Three years practical, uh, yang ni kalau datang daripada overseas uh, ni, kemudian pergi BPS certified, dia hantar pergi BPI. So ni proses, ya. saya akan sharekan slide nanti. Apa maksud sufficient training? Hmm? Sufficient training dalam board, eh, sorry, dalam ATA ada dijelaskan. Eh? Tapi saya ringkaskan begini. Dua tahun pengalaman general training that will provide sound basis of professional development and satu tahun pengalaman professional career development and training providing wide exposure to various managerial and technical expertise in engineering practice. Where? satu tahun mesti berada di Malaysia. Sekurang-kurangnya setahun mesti kena berada di Malaysia. Under the supervision of PE, the same branch of engineering as a practice by the graduate unit Kalau tak ada pun tak apa. Sebab kita pakai, uh, kita panggil, itulah yang kita program mentor menti timbul daripada problem yang nombor tiga ni lah. Mentor menti tu timbul daripada problem yang nombor tiga ni. Setengahnya tidak ada PI, atau, atau sorry, tidak ada PE yang supervise kerja-kerja dia. Kita pasal menggunakan PE daripada luar organisasi dia. Ada branch engineering make listed private approval board. So lebih kurang graduate umur 24 sampai 3 tahun, 27 proses lebih kurang 30 tahun. Itulah umur yang ideal lah eh, untuk kita apply sebagai PE dengan lembaga jurutera. Eh. Lebih kurang itulah umur yang kita akan dapat. Eh. Ada orang dapat lebih awal. lah Saya pun dapat alhamdulillah awal sikit lah umur 27 gitu. Eh, setelah kita selesai eh, sebab saya terus register selepas saya graduate dan saya terus follow up eh, untuk, untuk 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 ambil eh, exam, saya graduate pada tahun 2000 saya exam pada tahun 2004 pada ketika itu terus dengan IEM sebagai graduate, sebagai corporate member baik ini pun saya dah sebut tadi saya rasa saya tak mahu sentuh lagi kita akan go okay important link, dalam ni ada important link pasalnya dihantar ke website ha? Ha, dihantar ke website jadi boleh klik terus kalau saya bagi slide ni nanti boleh klik terus ha? I check my degree status, newbie I one general, general notes, uh, register as graduate engineer, register as graduate member of IEM ataupun melalui PAE application. Kat sini ada PAE application, kat sini tak lagi borang ni. Ha? Okay, kat sini dah, tapi mungkin tu tuan-tuan dapat tengok sekarang. Sebab oh, saya, so, so, tak share screen ni kan. Okay, link tu masih hidup, boleh pakai. Uh, IEM corporate member ni root 2. IEM corporate Sa... member of ni, pun link ni pun masih hidup. Tapi kena through IEM, ada kat sini. Masuk. Dan satu lagi adalah PAH, uh, PAH, PIE, PIZ, Adonis Register, Adonis PE, Adonis so sini adalah Registration. So itu laluan yang yang saya anggap sebagai uh, uh, straight flow lah. Setengah orang dia lalu straight flow. Setengah orang dia ada liku-liku sikit. Huh? So kat sini mungkin sekejap lagi kita ambil masa untuk bincang tentang uh, specific problem untuk macam mana untuk kita selesaikan. Sebab selalunya saya akan dapat that kind of uh, feedback jugalah. Huh? Kalau yang straight flow ni memang agak agak mudah. Ha? Dia ada kesemuanya. Elemen kemudian dia, dia buat submission. Okay, ini saya simpan. Okay, itu uh, materials uh, slide. Tapi saya akan buka beberapa dokumen yang akan kita share. Which is this one. Pertama sekali, tadi kita kata. Saya kira. Sorry, balik. Okay, kat situ dulu ada soalan tak? Kat situ dulu. Sampai situ dulu ada soalan tak? Ada soalan. Sampai situ dulu sebelum saya buka uh, uh, dokumen yang lain Ah data kau maksudnya kita kena ada lepas dah a uh, apa tu dah daftar semua kan. Kena yeah. ada 3 tahun eh. Ah uh, minimum 3 tahun. Selepas 3. berapa? Kat sini selalunya jadi uh, di di front desk di board yang ni dia akan semak betul-betul. Ha. Dia akan semak betul-betul. Bila kita sambil borang sama ada online ataupun manual? di front desk tu kasi mak tu dia akan make sure tarikh kita graduate sampai tarikh kita hantar orang. Jadi selalunya janganlah ngam-ngam 3 tahun. Lebihkan sikitlah 3 tahun setengah kalau lebih kurang gitu untuk kita dapat uh, sedikit buffer. Lagi apa lagi? Eh uh, uh, apa nama ni Aisyah? Yang 3 tahun tu mesti semua engineering punya ni. Uh, working experience. Ya. Working experience semua. Ah uh, as, as, as per buat kita kerja lah. Kita kerja dalam dalam bidang apa? Tak ada masalah yang tu. Ah okay, ada soalan daripada Dr. Nawawi. Untuk satu tahun under supervision of professional engineer, adakah PE atau PEPC? PE sudah cukup. Tak ada masalah. Saya dah sebut tadi, bila bila kata PE ni status dia sama macam PEPC kecuali bila bab submission kepada authority. Bila melibatkan projek-projek pembinaan. Kat situ saja yang tak boleh inter department tak ada masalah. Soalnya PE contohnya dia, dia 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 buat drawing untuk contohlah um, TMB. Ha, uh, dia submit to TMB yang tidak melibatkan pembinaan. Uh, mungkin autoriti yang tapi TMB selalunya melibatkan pembinaanlah. Uh, inter department lah kadang-kadang. Ya, -kadang, uh, inter department ataupun uh, agensi dalam electrical Uh, untuk menjadi seorang komputer uh, engineer dengan ST tidak perlu PEPC, PE pun dah cukup uh, itu itu status yang kita ada jadi tidak perlu PE PC PE saja ada lagi tak soalan uh, assalamualaikum uh, doktor uh, come ah uh, saya nak Faham. tanya berkenaan dengan uh, sufficient training tadi boleh kita tengok slide boleh patah balik ke boleh nak ya, general training tu boleh Ah uh, doktor terangkan sedikit tak dengan lebih lanjut what kind of general training is required ataupun uh, considered for okay. this okay. Uh, general PA. training is required okay considered okay yes hanya saya cari yang yang ada yang terus Jangan. saya buka slide lain slide slide ni dia jelas dengan lebih uh, dalam lah huh? okay uh, sekejap catatan ni apa three years uh, practical training okay one years professional career development and training what is project manager and technique yang ni saya sebut tadi dan right? sebab tu yang sana saya simplify. satu tahun mesti berada di Malaysia okay where at least one year of the training must be obtained in Malaysia under the supervision of PE in the same branch of engineering where the experience obtained outside of Malaysia, the supervision must be under the engineer acceptable by the board. Lah. Ini kita kata tadi, kalau dia bekerja di luar, kat sana ada uh, dia punya supervisor, so supervisor tu dia ambil kira. Tetapi, dia tetap kena, kena berada di Malaysia juga ha? selama satu tahun. Ha? Uh, do you actually, okay. Practical experience tadi, ya eh? uh, doktor yang tanya, mungkin. Okay. Uh, do the actual design work, understand the design works although the design works are done by others. Okay, sekarang ni dalam, dalam, dalam kat sini selalunya kita ada sedikit isu lah bagi, bagi mereka yang tidak melibatkan diri dengan design khususnya bila kita kata projek-projek berkaitan dengan pembinaan. So dia tak buat design. Ha? So, contohnya kontraktor sendiri, kontraktor tak buat design hmm. pun. Ha? Dia melaksanakan design. Tetapi yang penting bukan dia buat, yang penting dia participate dan dia understand. Kalau dia boleh buat, A eh, tu lagi bagus lah. Tapi kalau dia tak boleh buat, understand the design dah cukup memadai. Huh? Cukup memadai. Uh, tidak perlu dia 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 sendiri yang hands on buat design. Asalkan dia faham macam mana design tu dibuat. Ha? Huh? Uh, uh, it means the period in month of training and experience that the clinic spend in plan, manage and execute design work, feasibility study or research or development work under a supervisory engineer. Saya ada satu orang yang akan menyelia beliau lah. Huh? Kita kalau di, di fakulti dah ada dekan. So, dekan direct Uh, boleh boleh senior kita sebagai PE. The period month uh, training is really oh, uh, the site experience. spend in the site or field either supervising engineering works, conducting research and development work or perform operation and maintenance work also can be uh, reconsidered Shall not merely consist of political routine, site inspection, attending meeting, etc. Include activities. Demonstrate applying engineering fundamentals such as troubleshoot dan semua, semua tu lah. Jadi sebenarnya aktiviti yang biasa kita buat saja. Kalau dalam education ni selalunya of course kita terlibat dengan teaching nah huh? of course kita terlibat dengan uh, research uh, mungkin kita terlibat dengan FYP kita terlibat dengan IDP capstone project semua tu diambil kira huh? semua tu diambil kira cuma universiti selalunya ada chance untuk kita buat eh panggil apa attachment uh, ataupun secondment dihantar ke satu tempat ataupun di, di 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 buatkan paperwork dia supaya dia berada di tempat itu Selalunya universiti yang saya, saya, saya jumpa, dia akan hantar, paling kurang dia hantar ke Jabatan Pembangunan Universiti itu sendiri. Ya? Jadi, Jabatan Pembangunan Universiti melibat, terlibat dalam program-program ni lah. Jabatan Pembangunan, saya tak tahu di sana panggil apa. Pasalnya uh, sama kot. Jabatan Pembangunan ataupun pengurusan harta lah lebih kurang gitulah. Ha, Jabatan Pembangunan tu. So, di sana ada aktiviti. So, sebenarnya universiti nak kerja yang agak simple, dia akan hantar kat sana. Jadi, kalau ada aktiviti yang melibatkan kejuruteraan, kalau ada projek baru yang nak dibuat ke apa, dia akan expose. Ini untuk untuk mereka yang dalam bidang electrical mechanical civil lah ha? Chemical tak apa-apa lah dia tak ada melibatkan pembinaan. Saya harap kat sini semua calon ataupun semua yang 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 ada kat sini background M ataupun E ataupun civil lah, eh. Ha? Okey, ini disebut tentang uh, uh, certain professional design and on site experience. yang disebut ini antara 12 tahun untuk bagi uh, minimum experience design 12 tahun dekat tapak. Maknanya, yang ini dia pernah di di praktis tapi lama kelamaan praktis ni dah, dah, dah macam longgar sikit bila kita isi borang ha? Dia dah macam longgar. Asalkan cukup selalunya orang dah lebih 4 5 tahun akan apply lah ha? Jadi tak ada isu lah dekat sini. Memang sebab tak ada isu. Okey, ini khusus saya tak mau sebut yang ni. Sebab so, ini dah tak sampai guys tu. Okey, ada lagi tak soalan? Saya kalau ada. Ada pada ha, uh, Dr. satu tahun tu untuk design dan site experience ke? Um, boleh concurrent, tak ada masalah. Uh, sama sebenarnya design uh, tak perlulah kita kita letak design setahun saya uh, experience tau. kadang-kadang Selalunya kalau kalau orang tanya saya lah bila kita buat satu-satu aktiviti -satu, uh, tapak. Uh, mungkin doktor doktor tadi yang tanya tadi Ada ha. Ada ha. Ha. yang kita buat saya komen. Saya tahu mungkin orang tuan-tuan datang uh, daripada uh, uh, education, engineering education, yeah. engineering services dalam benda-benda macam tu. Tapi kita kena ada satu ruang untuk kita boleh letakkan diri kita dalam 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 projek untuk expose dengan aktiviti-aktiviti projek. Khususnya ME Civil Nah, tiga tiga kumpulan ni sangat crucial uh, untuk berada di tapak. So kalau dia dia sudah expose sama ada di tapak ataupun di office, ada aktiviti design, ada aktiviti project management, ha nah, itu dah nak sebutlah. Aktiviti project management, pengurusan projek. Dia tahulah proses uh, projek pembinaan daripada mula sampai untuk civil, mechanical, electrical. Walaupun dia tak involve 100% tetapi dia participate. Kalau kita tengok borang Malaysia yang tunjuk eh borang PAE lagi, Dalam dalam istilah yang dia pakai hanya participate. Eh uh, maknanya kita menyertai uh, untuk faham apa yang sedang berlaku. Tak semestinya kita duduk kajian secara hands on tidak semestinya. tidak spesifik. Ha, itu bukan satu kriteria yang kita nak nak cari sampai orang hands on uh, buat sesuatu uh, activity, aktiviti engineering activity. Tak perlu. Kan? Okey saya rasa menjawablah soalan tu. Ada lagi kita Hmm, setakat ni tak ada kat ruangan chat tak ada lagi lah. Ha. Okey, ha. sekarang saya, saya tunjukkan borang PAE dulu. Ha. Okey, ni borang uh, PAE yang tuan-tuan boleh download daripada web. Tadi dekat saya punya slide tadi ada borang ni. Uh, just click je ya, dia akan sampai kat sini. Ha. So, uh, saya harap semua dah register as a graduate ini lah. Kalau tak, tajuk ni dia kena tunggu lagi 3-4 tahun baru sampai kat sini. Ha. Semua 50 orang lebih kurang ni saya harap tuan-tuan semua, profesor, doktor semua dah register as a graduate ini, so that tajuk ni relevan uh, profesional junior uh, uh, permohonan sebagai PAE uh, graduate ini has passed the PAE in order to become is in order to register as PE guideline of ni semua kat sini lah huh? submit form uh, uh, and the at least for PAE the graduate ini having professional qualification equivalent to PAE other than MIM route 2 huh? other than route 2 lah ni route 1 jadi ini who have ten, uh, PE registration from the overseas uh, has to pass Yang ni cerita lain, itu root 3 ha? Tuk Ter Ha? Okay, sekarang Tapi borang-borang ni jugalah So apa senarai semak dia? Daripada PE bila kita dah oh, okay, Ni borang apa? Okay, betul ha? Daripada PE senarai semak Kenderangan, akuan, ya, salinat ijazah ni kami minta semula ini akan minta semula walaupun dekat box sebenarnya dah ada tapi dia akan minta semula salinan surat penasaran sebagai jururawat-jururawat yang ini sebenarnya bukan surat lagi dah sijil lah zaman sekarang ni uh, dan juga bayaran RM500 untuk perperasaan dan RM100 untuk proses uh, keterangan pengalaman praktikal tidak kurang daripada 1 tahun pengalaman letterhead company dan disiarkan jururawat proses sama bidang laporan pengalaman kerja segera saya tunjuk, laporan projek kerja, saya tunjuk Uh, dua salinan setiap laporan disahkan oleh, oleh PE sama bidang. Borang bot PE02 yang sudah lengkap perlu diambilkan bersama-sama dan salinan sokopi laporan di email Salinan uh, yang ini kalau dah ada lah, ha, salinan borang permohonan dan sebagainya. Okey, saya so, cuba PE. Okey, salun. Okey, proses dia. Permohonan melalui diri yang terima dan diproses oleh salun oleh, layak melalui diri ini dihubungi oleh pemeriksa utama. maknanya pemeriksa yang akan kontak ha, bila kita dah ready sekarang semua assessment whole sejak bulan 6 itu ha, tak boleh buat assessment jadi ada banyak backlog dekat saya pun ada lagi 4 calon. yang saya belum interview lagi ha, malah ada satu jalur daripada tahun lepas pun tak selesai lagi ha, jadi sangat lambat sekarang kerana kita tak dapat buat penilaian secara semuka secara online saluran PII hendaklah seterus berhubung dengan PII eh utama sehingga pemisahan selesai pemisahan utama akan mengumpulkan laporan pemisahan kepada lembaga Permohonan menduduki PI rutu yang diterima ni rutu melalui PI untuk MIM lah. Saya tak ada idea. Ha? Okay, ni application untuk menduduki PI. Ha? Ini borang um, menu. Ha? Okay. Uh, okay, selesai. Okay, kat sini. Yang ni, yang ni penting. Ha? Kat sini, bila bila professional experience ni ditunjukkan dekat board ni dah. Sebenarnya dah lama sangat dah format ni. Saya rasa lebih 15 tahun lah ha, format A, B, C, D, E ni dah lebih 15 tahun uh, dan masih begitu lagi ha, masih begitu maksudnya uh, the assessment mungkin berubah tetapi the character tu kita tak tak minta berubah pun sama juga total design office uh, site field planning management other engineering works or dia buat master postgraduate ataupun study research dan sebagainya kat sini lah untuk dapatkan pengalaman yang mencukupi yang dikatakan oleh uh, lembaga tadi. Cuba tengok example ni pun tengok. Example tahun 90-an uh, 1 Mei 95 uh, sangat, sangat lama. So ini tukar dalam bentuk uh, dalam bentuk apa kita mana Word ataupun Excel kita boleh type secara berterusan. Okey ini salah satu sebab saya dapat mungkin ada jutro yang yang muda di sini. Kenapa saya dapat cepat dalam masa 4 tahun saja? Antaranya sebab borang ni saya dah convert into Excel. Uh, saya cuma update setiap 3 bulan jadi setiap 3 bulan saya teringat kerja saya akan update setiap bulan saya update jadi saya punya pengalaman mengam a 3 tahun setengah kemudian saya submit huh? uh, kalau sangkutnya orang ni bila dia nak submit waktu tu juga dia nak tulis dia nak update dia nak isi borang dia akan sangat banyak kerja huh? jadi bagi jurutera uh, ataupun uh, uh, apa nama ni jurutera-jurutera yang baru register sebab ini punya graduate graduate universiti boleh buat borang ni daripada, daripada sekarang tak payah tunggu nanti nak apply lagi 3 tahun baru kita nak buat waktu tu nak recall semua benda dah sangat sangat lambat dan sangat banyak benda kita nak, kena ingat so buat dengan cepat lah bagi mereka yang baru dalam perjalanan kat sini ada uh, checklist dan uh, ini contoh untuk surat sampel 1A ataupun 1I Roman ni 1-1 Roman ni statement of practical experience ini daripada debt uh, company PE terus hantar kepada board melalui satu company ABC dia spesifikkan pengalaman kerja dead calon lah pengalaman kerja dead calon atau satu cara lagi uh, kita punya HOD eh? Ha? yang ni daripada company lain yang ni daripada HOD ha? kalau HOD kita seorang PE lah eh? Ha? seorang PE ok ok yang ni kalau dia bekerja dengan kita yang ni kalau dia bekerja kalau dia di mentor menti kan di bawah kita. So ini dua dua format yang sedikit berbeza tapi tuan-tuan fahamlah siapa yang sign kat bawah ni kalau sign kat bawah ni bukan daripada within organization. Ha, mana yang kita pakai surat ni tapi dalam organisasi yang sama kita akan pakai surat ni ya. Hmm. Okey. And then sample tu uh, daripada uh, the home uh, applicant and opinion of experience ni pun satu lagi lah ha? Satisfactory kalau home dia dia sebetulnya practical experience at X, uh, XYZ company ya. Eh? confirm that nama kita dan saya ada surat contoh surat ni pun saya ada juga eh? maksudnya boleh saja sama ada kita ada kita punya uh, HOD kita yang menyelia kita ataupun kita perlukan penyelia daripada perlu luar tak ada masalah boleh dibuat ya. Eh? Uh, melalui keadaan, keadaan jadi ada tak kes-kes yang spesifik yang mungkin kita boleh jadikan kes tadi untuk kita bincang pada pada petang ni ada tak? Ya, ada suatu. soalan daripada Dr. Dalina juga yang tadi ya. Eh? As kiranya kita terlibat dengan consultation project yang melibatkan design di university, bolehkah itu dikira sebagai sufficient training? Ya, sudah sudah semestinya eh. Uh, consultation project yang melibatkan design di universiti, adakah design tu design physical ataupun design uh, yang di, di luar? Maksud saya macam ni. Uh, Projek tu sendiri di universiti ke di luar? Uh, Dr Dalina Uh, projek tu di luar. Di luar tetapi consultationnya dibuat dalam universiti. Ya. Yeah. Ada pun universiti yang become the consultant? Ah, uh, uh, ah, yeah, ya ya. Ah, uh, setengah universiti macam USM dia ada perunding pinang. Uh, perunding pinang tu actually the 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 the, the, the consultation arm of USM. Uh, UM pun ada saya ingat. Saya tak ingat nama apa, apa. UKM pun ada saya pernah pergi. Uh, UKM pun dia ada uh, consultancy arm. UITM pun saya rasa ada. Saya pernah bincang dengan prof. Prof. T. Lu, eh, dengan Prof. Uh, Nolida. Jadi, uh, that consultation arm is sufficient kalau kita berada di dalam. saya sebut contoh um, bahagian, bahagian pembangunan. Tapi salah satu lagi adalah this consultation arm. Kalau doktor terlibat dalam pembinaan negeri itu, uh, um, BICOM yang nama dia. Huh. kalau terlibat dalam consultation project itu, design itu walaupun di luar, itu adalah participation. Kita participate dalam design itu, kita dianggap yes, it's a sufficient training. Huh, sufficient oh. training. Consultation tu adalah di bawah satu geran uh, kementerian lah Okay Haa uh, Boleh, boleh bagi, bagi background yang lebih detail lah Dr. Riana bidang apa? Electrical, Electronic. Electrical Electrical, that geran okay. uh, untuk buat apa? Jadi uh, Geran tu untuk buat uh, Apa ni uh, Lightning protection system dekat luar Sebagai consultant lah uh, Consultant okay. kepada satu private company ni So kita provide hmm. satu design kepada mereka Uh, dan waktu tu saya adalah salah seorang ahli dalam geran tu lah. Yes, di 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 diterima. Di, di, di yes, diterima. Boleh Cuma okay. kalau kita buat pelaporan, uh, tak perlu sebut tentang geran apa semua ya, pandang -pandangan saya lah. Pandangan pandangan sayalah. Ha? Hmm. Sebut terus aktiviti kejuruteraan yang tepat. Sebenarnya di maksudkan uh, tak payah sebut tentang geran daripada mana-mana semua dah tak perlu dah, doktor ya. Sebut terus aktiviti dia. Apa yang kita buat dengan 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 geran tu. Tak payah sebut nama-nama geras dah tak perlu, dia tak relevan lagi lah sebab kita nak, nak go straight to the uh, element yang kita di, di diberi pendedahan tu ah, itu dah Dr. prof, uh, doktor asalari UITM Technoventure, itulah nama konsultan yang ada di UITM kat sini pun sebenarnya banyak uh, engagement kalau daripada fakulti uh, saya tak sure apa relation uh, sama ada dia centric atau sebagainya uh, kat sini juga boleh dibuat Uh, apa engagement ataupun uh, seconded ataupun secondment ataupun, ataupun kita buat attachment kat sini pun boleh design dia maksudkan adalah electrical design tu boleh system, design system, design tak kisah apa-apa sebenarnya design ni dia mesti ada elemen engineering dia mesti ada elemen calculation dia mesti ada elemen-elemen yang berkaitan dengan dia asalkan selalunya ada numbers, ada ada design, ada flowchart, ada gambar, ada gambar rajah, ada uh, gambar rajah block, itu kita anggap sebagai design lah ha, jadi insyaAllah benda tu takkan, takkan timbul isu Okay, so setuju saya tunjukkan uh, D ni, uh, A, B, C, D, E ni saya sebut tadi sangat lama format template ni sebenarnya daripada Julai 1990 bagi jutera yang baru mungkin baru register as a graduate lah mungkin ada uh, apa persyarat-persyarat yang, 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 yang baru register tak terus gunakan template ni dalam kita punya uh, ni supaya dalam masa 2-3 tahun ni kita sentiasa update-update-update lah update, update, ya. jadi insyaAllah satu masa bila kita nak submit semua dah ready dan Uh, then kita pergi ke satu contoh huh? uh, stop presenting saya lupa ini pula kita iskrim yang senang Okay. ok um, ini experience report so tadi kita kata bila kita sambil orang kita kena ada experience report huh? so kalau kita pakai experience report selalunya uh, kita punya calon akan buat beginilah, huh? calon kita akan buat uh, ada logo board ke depan Sebenarnya bot satu, dia tak ada template untuk buat report. Tidak ada. Jadi tuan-tuan ada experience sendiri, boleh gunakan kemahiran sendirilah. Biasanya yang yang uh, report ni tak ada masalah untuk kita hasilkan lah. Eh, sebab semuanya warga-warga universiti. Eh, ini satu benda yang sangat, sangat simple bagi kita. Eh. Cuma nak kena ada usaha sikit lah. Eh. Candidate profile, kalau tengok kat sini hanya 15 muka surat saja. Tak perlu banyak. Dia cuma nak menceritakan tentang kita ni profile. Uh, background. Ini part one experience report. Eh? Work experience report. So, ini untuk menjawab yang ini tadi tuan-tuan. Eh? Nak menjawab ini. Eh? So, ini kena ada. Dan saya nak cadangkan template yang inilah. Eh? Supaya examiner ataupun board akan nampak terus the the apa macam kita panggil kalau ESC eh, selalu selalu JP pun dia kata uh, bila bila tengok kita punya sistem dia tahu ini OBE. Ha, ini ha, ni pun samalah. Bila tengok kita punya Uh, report dia tahu ini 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 dah kita dah study dah. kita dah tahu apa yang dia nak. So inilah benda yang dia nak. Sebab tu saya tunjuk ni supaya kita dapat tahu inilah benda yang dia nak. Nak cari daripada kita adalah benda-benda ni. So macam mana kita nak kita kena display benda yang dia nak. Huh? Supaya report kita senang diterima. setengah report uh, saya pun sendiri dapat kadang-kadang dah sampai kat saya dah di vet oleh bot. Uh, bila vet oleh bot, kita mencari kat mana elemen yang kita nak cari. Huh? Sebab kita ada benda yang kita nak cari dari report dia. Tapi kalau dia tak come out dengan satu template yang kita biasa jumpa, kita kenal. So, dia jadi sikit susah. Bila sikit susah, hanya jadi masalah. Okay, contoh ini. Saya akan bagi, saya akan bagi report ini untuk tuan-tuan ambil. dan menambah baik kalau perlu, tak ada masalah. Nanti saya boleh pass kat Aisyah. Letaklah gambar sikit, sedikit background. Ha? Uh, uh, registered nombor bila, alamat rumah, alamat pejabat, uh, apa direct, uh, nombor telefon, date of birth. Tertiary ter education selalunya kita kena letaklah sebab nak, nak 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 check semula ah ha? bot selalunya dia akan semak semula kita punya uh, pendaftaran eh ha? okey experience ha kita buat dalam, dalam template yang semacam ini ha? dan susun daripada yang paling paling terkini kepada yang paling ke belakang ha? so kat sini uh, as a uh, engineer ha kalau ada kalau di university kita boleh buat Uh, yang attachment tu satu yang teaching is is okay is a consider uh, teaching is a engineering services uh. jadi tak, tak, payah risau kita tak payah ada rasa inferior bila kita mengajar tajuk-tajuk teaching tambah-tambah bila kita tajuk mengajar tajuk-tajuk tahun empat eh, ni dengan designnya eh, dengan IDP dengan dengan FYP sebenarnya semua ada ada weightage eh. dengan kita rasa inferior kat eh. situ so, tetapi uh, untuk electrical mechanical civil perlu ada elemen di luar eh. jadi saya tak tak semestinya di luar pagar universiti dalam universiti tapi kita attach dengan jabatan pembangunan ataupun uh, UITM apa tadi Techno Ventures tadi semua tu di, di ambil pakai semua tu diterima di tak ada masalah so project involve uh, tuliskan sikit project involve apa yang kita buat uh, kemudian uh, balik ke tahun ni uh, boleh buat period by period project by project ataupun nak buat month by month ataupun 3 bulan by 3 bulan jadi kalau kita buat 3 bulan kita ada lebih kurang empat, empat kotak lah. every year ada satu ada empat quarter So setiap kuartal tu kita buat apa? Ha, ataupun nak susun dalam bentuk uh, apa uh, projek by projek. Nah, projek ni katalah setahun. So setahun cerita pasal projek tu. Ada eh, kita pergi projek lain dan sebagainya. Ha, itu pun boleh. Okay, uh, 2015, uh, 2015, 2016, 2013, 2014, uh, projek involve uh, walaupun, okay, satu lagi. Walaupun jawatan kita bukan engineer pada ketika itu, asalkan kita dah register sebagai jurutera siswazah. Dia ambil kira. Malah, Sebelum kita register, one year sebelum juga dia ambil kira. Ha, maknanya, kalau kita register Jutra you katalah tahun 2015 sebagai contoh, 2014 kita boleh masuk, start. Ha, tapi bila sampai dekat desk, ha, dia panggil front desk, dekat board, board akan, akan semak. Ha, dia akan delete je. Kalau ini tak pakai, dia akan pangkah macam tu. Maknanya, dia kira yang lain-lain. Ha, kalau nasib kita okey, dia ambil, dia akan, dia akan kira. Sebab tu ambil tempoh yang lebih lebih lama lah supaya kita dapat ada segi buffer kat sana. Walaupun bukan assistant, walaupun bukan engineer. Nah, saya pernah saya submit saya punya jawatan dulu sebelum saya jadi junior yang pertama lah. Saya uh, commissioning technician. Eh? Oh, tapi setelah berdaftar dengan jurutera. Eh? So, diterima. Diterima sebagai pengalaman. Eh? Sebab kita memang itu pengalaman kita. Eh? Kita tak boleh nak deny apa pengalaman. Jawatan is is nothing uh, to compare dengan pengalaman. Asal kan pada ketika itu kita dah register sebagai board engineer, uh, registered engineer ataupun graduan jurutera siswa saya. Eh? Okey kat sini pun ada installer jawatan yang tidak ada kaitan dengan kejuruteraan tetapi dia dah register ataupun dia nak tunjukkan pengalaman dia kait situ Okey. Dah ini, contoh tengok. A B C D E ni ada kat sini. Tapi dia buanglah yang belakang ni. Pasal dia tak buat master research semua so D5 tu dia dia dah buang siap. Ha. Ha jadi ada D1 2 3 4 saja tak ada D5. Kalau kita compare dengan format template ni. Sebab kalau dia ada pun dia akan kosong aja jadi dia tak buatlah. Okey. Uh, kat sini letak uh, sama template ni dengan template ni. Uh, cuma dia, dia ringkaskan. Tapi saya, saya, cadangkan ambil yang penuh lah. Ambil yang penuh. Letak satu persatu. Update satu persatu. Pakai, uh, ini pakai word maknanya kena campur manual lah. Eh. So, kemudian dapat total month berapa bulan. Kemudian move to another project. Total month campur berapa bulan. Okay. Move to another project ataupun another company ataupun another. Kalau kita mengajar, Contohnya kita mengajar beberapa subjek. Uh, tahun 1 kita dah mengajar. Kita kita masuk subjek yang kita mengajar, satu cerita. Mungkin uh, kalau tahun satu tu kita mengajar dalam tahun yang ber berasingan tak ya cerita setiap tahun tak perlu. Ha? Mungkin ada subjek tahun 3 kita mengajar, kita masuk subjek tahun 3. Ada mungkin ada subjek subjek tahun 4 kita mengajar, masuk saja tahun 4. Kalau kita ada mengajar IDP ataupun uh, FYP, masukkan itu sebagai satu komponen demi komponen demi komponen demi komponen. So kita dapat tahu kandidat uh, ni dia ada exposure dalam dalam pembelajaran dia lah. And then mungkin dia ditambah dengan dia punya pengalaman uh, uh, industri sama ada buat dengan apa nama ni uh, technopreneurship tadi, technopreneur tadi ataupun buat dengan pembangunan. Kalau tak keluar daripada pagar. Ya. Uh, Sungai universiti dia terpaksa uh, hadkan bilangan uh, pensyarah yang boleh keluar pada sesebuah masa. Sungai universiti dia ada ramai dia boleh lepaskan ramai uh, yang keluar untuk buat. Terus uh, satu tahun cuti mengajar tanpa gaji esrekt eh, bergaji pula dengan gaji cuti mengajar saja uh, report as a duty lain-lain tapi uh, pengajar dia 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 apa bang dia uh, tak tak dijadualkanlah dia tidak ada jadual mengajar ada ha, dibebaskan lebih mungkin satu semester sekurang-kurangnya ataupun dua semester satu tahun jadi memadai eh, memadai so kita boleh susun dengan cara yang berkenaan projek demi projek ataupun department by department kalau dalam uh, education kita letak subject by subject subjek ke subjek kita kita derive sikit apa benda yang kita kita mengajar dan sebagainya. Kalau melibatkan diri dengan management pun bagus tak ada masalah. Ha, kalau kita jadi uh, PR pun rancangan, jangan kita jadi coordinator ataupun kita jadi apa namanya timbalan dekan ataupun dan sebagainya. Yang ni semua boleh dimasukkan ataupun kita dalam masa sama mungkin kita jadi uh, timbalan pengarah di unit-unit lain di tempat-tempat lain. Semua asalkan ada kaitan dengan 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 engineering services uh, kita uh, boleh masuklah tak ada masalah. Okay. So campur mencampur. Hmm? Saya tunjuk laju sikit lah. Eh. 24 bulan kat sini. Design 2019 sampai sekarang. Okay, masukkan apa komponen yang kita ada. Masukkan jumlahnya, duration. Dan duration ni tuan-tuan boleh juga kalau kita lapping ya. Eh. Kalau dua-dua terlibat design office pun 6 bulan, site pun 6 bulan. Kita letak 6 bulan, 6 bulan. Tak ada masalah. Walaupun dapat nanti jadi 12 bulan, sebenarnya kita akan kira the the apa lapping from year from end into start so kita akan dapat total total year in lapping walaupun months kita mungkin double tapi lapping kita akan jadi balik ke ke, ke satu tempoh yang munasabah lah eh? uh, contoh dulu saya buat laporan uh, untuk kawan kita lah kalau saya punya bila susun semua pengalaman ni jadi sampai beratus-ratus bulan lah eh? tapi bila kita ambil balik lapping with lapping overlap uh, maknanya dia akan balik kepada jumlah yang sebenar eh? tu tak ada masalah pun asalkan kita dapat exposure tu so. Uh, ham ni projek lain sekali lagi ini projek lain dan akhirnya dia akan buat sedikit calculation lah ha? sudah cukup untuk menyatakan dia sudah lepas uh, duration uh, tapi kita remind lah kadang-kadang uh, kita kata total duration kat sini total duration ha? boleh letak berapa bulan x, x month uh, duration boleh boleh letak uh, berapa years sebab so, kat sini akan akan membantu kita punya uh, The examiner akan terus nampak Oh, last kali dia, dia, dia conclude dengan ni huh? Cukup, cukup bagus ya? Huh? Okay, dan sedikit nak kena buat uh, Executive Summary of Training Experience huh? Bagi pihak dia After graduation, I involved the excess number of project worth uh, as, uh, berapa, berapa ratus ribu ke, berapa juta ke and my journey applying for EE as follow. Boleh buat jadual ni ataupun boleh buat jadual sendiri. Huh? Bagaimana kita buat kita punya kita kita attain kita punya experience through selepas graduan eh? Uh, saya kata make two or three words to explain the flow flowchart tulis sikit explain sikit and last sekali adalah yang ini this part sangat penting untuk kita kan kita punya activity walaupun dah ada tadi kat atas tapi nak menjawab ini eh. ini adalah dia punya rubrik lah kalau kita panggil hmm. dia nak tahu kita expose kat sini So kita back to back jawab balik. Design office experience, design experience, site project experience, site project exposure, side project exposure planning management, planning management. Ah, ha? ada engineering, ada engineering. Ha? Ataupun satu lagi tak. Lah. Okey, sebab dia tak buat master PhD semua. So, kita buat sampai lima lah. sebab kita ada master postgrad, grad uh, study, research dan teaching. Masukkan elemen tu kat sini ya. Jadi, uh, tambah satu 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 tab lagi supaya kita boleh kita boleh buat Tiga uh, 3.5 kat sini. Uh, research research hmm dan sebagainya lah yang berkaitan dengan kita punya tugasan so, tambah satu lagi kat sini kita nampak sebenarnya kita jawab dalam rubrik yang dia orang nak jadi ini salah satu, bukanlah trik, ini salah satu cara lah untuk kita back to back, the information tu bot akan terus tangkap bila kita submit ni tuan-tuan kena faham juga dekat bot tu orang submit ni ramai yang pertama yang kedua format macam-macam jadi menyebabkan kadang-kadang proses kita lambat kerana dia tak nampak, dia tak jumpa cari apa yang kita nak dalam laporan ni Jadi make sure laporan kita ada elemen-elemen yang dia nak cari So ini dah jumpa dia dah ok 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 then dia pass ni walaupun hanya lebih kurang 15-16 muka surat je And then kita do this summary saya buat lah bla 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 ni saya kata Jadi ini sedikit summary dan kita buat sedikit disclaimer ni lah kita punya nombor dan sebagainya just to make sure selalunya saya kalau tak nombor, nombor handphone sekali in case kalau uh, apa nama ni examiner dah baca semua dia nak baru dia nak contact tak payah dia nak cari balik habis dah ada nombor kat sini ha? so ini salah satu format saya boleh bagi sekali lagi dekat uh, Aisyah Aisyah boleh share dengan kita punya uh, other members dalam sini so ini bab 1 part 1 the the, the, the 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 practical experience report tak payah masuk benda lain ha sijil semua tak perlu Uh, apa tapi kita boleh buat sikit summary of the uh, experience lah kalau kita nak buat nak tak nama CJ CJ apa yang kita dapat kita boleh make just buat one page cerita pasal CJ apa yang kita dah mungkin kita buat dalam bentuk CV kita extract masuk untuk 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 bagi sedikit overview tentang background kita lah ha? tapi ini sangat plain atau uh, pulang pada kebijaksanaan dan juga uh, kemahiran tuan-tuan untuk mengolah dalam bentuk yang lebih uh, menarik kadang-kadang dia buat timeline sikit bergerak macam tu kan? uh, dia way dia ni semua just a beautification lah nak mencantikkan sajalah tapi the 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 the, the accent uh, sorry the the the, the uh, apa nama ni essence of the of of the uh, of the report dah ada kat sini eh? Okay, satu contoh contoh yang kedua adalah this one aa uh, ok ini report writing yang tadi experience writing antara 15 ke 20 page sudah cukup baik Nah, tak perlu banyak. Uh, saya pernah dapat report sampai dekat eh tebal lah. Saya nak cakap tebal lah. Tiga inci. Huh? Dan uh, uh, malangnya uh, tak ada apa yang kita nak carilah. Huh? Dia, dia tak banyak. Huh? Bila kita dia bila kita go through yang betul-betul isi -betul cuma uh, dalam 10mm je, yang lain semua tak perlu letak jadi kita tak nak benda tu berlaku lah hantar yang paling yang paling tepat, straight to the kita punya experience report Okay, yang ni part 2, technical report for PAE Okay, bila kita technical report, ambil salah satu project sahaja, bagi mereka yang ada exposure to project, bagi mereka yang belum ada exposure to project dia cuba, kena cari satu tempat yang boleh attachment tak semestinya kena keluar Ha, saya ada ramai juga kawan-kawan datang daripada background Contohnya tenaga-tenaga pengajar uh, IKBN sebagai contoh Dia orang tenaga pengajar Background J uh, uh, PLV PLV ni apa? Penolong pegawai pegawai latihan Ini Dia orang bukan, bukan Bukanlah uh, uh, Ni pun uh, Bukanlah kata orang uh, uh, Mengajar uh, Core pun Dia cuma Pembantu adalah Kita nak panggil istilah PLV atau Mungkin tu tuan tu, faham lah eh. uh, Jaga lab dan sebagainya jadi apa yang dia buat eh uh, uh, dia datang dia cerita dia dia punya experience kata kata you, you lacking kat sini saja dia pengalaman so sekarang saya buatkan satu surat supaya you masuk dan learn kat sini. Bila-bila masa ada program dekat tapak saya akan bawa dia. Huh? So kalau ada site meeting saya bawa, kalau ada technical meeting saya bawa, kalau ada evaluation saya bawa, kalau ada apa nama ni uh, engagement meeting stakeholders apa semua kita bawa, uh, TNC kita bawa, installation kita bawa. Jadi dia get exposed tak semestinya dia berada kat sana. So dalam masa tempoh setahun tu, dia boleh pergi tak sampai pun 10 kali ya, dalam 6 7 kali saja asalkan dia dapat exposure. Kemudian dia boleh start untuk tulis the report berdasarkan exposure yang dia dapat tu. Memadai ya, memadai. Asalkan dia dia, dia faham. Tonton semua bila dah engineer, graduate engineer actually design ke apa, kita boleh faham. Nah cuma mungkin kita tak participate. Nah sekarang bukan setakat faham Uh, atau pun reti buat tapi kita kena participate bukan seket kita gunakan untuk pengajaran kelas tapi kalau boleh dia jadi physical report yang telah ada uh, uh, yang telah ada apa nama ni uh, uh, showcase uh, untuk kita tunjukkan kepada public kepada buat okey sedikit content contoh boleh pakai apa saja method untuk, untuk letak content dan kat sini flow untuk ethical uh, punya uh, report lah ya eh. okey kita tengok di ataslah production project brief scope of work ini eh, jauh lebih mudah daripada kita buat master atau PhD lah sebenarnya eh. dari segi dari segi reporting ya eh. electrical engineer role for the project design criteria technical requirement okey but ni penting eh design criteria ni sangat penting eh. sebab uh, kat sinilah uh, yang selalunya kita eh apa ni oh saya dah be, eh. saya ni? ni tadi update apa yang ni, saya okay, tekan ni tadi okeylah tak apa ha. design criteria and technical requirement project location uh, client state, uh, name, statement of need, need statement technical meeting uh, functionality, system design, safety, reliability, innovator, aesthetic value. Sorry, saya dapat balik. Tak ada balik. Eh? What is this? sorry. Okay. Uh, then design process. Kita state to need statement, site visit. So, kalau kita ada expo pendedahan pendedahan daripada, daripada kita punya the whole project management life cycle. Kalau kalau kita background civil, electrical, mechanical. Huh? the whole project management life cycle start daripada pre construction pre construction and post construction so kat sini sangat penting untuk kita pakai ya eh. need statement site visit conceptual design prelim load prelim cost specification data design determining the number of light fitting ha, ni kita start dengan light fitting lah calculation final circuit distribution board lighting power circuit dah sebagainya turun sampai ke bawah sampailah production relay dan uh, SPD cable sizing power factor lightning protection selesai summary dan kita summarize yang ini pun antara dalam dalam 30 pages sahaja ha, tak tak perlu terlalu terlalu uh, tebal kalau kita tak ada apa-apa yang nak dilaporkan straight to the flow straight to the point dan dia cuma mengambil satu satu contoh daripada banyak contoh projek yang dia dah dapat exposure lah. so sikit introduction project brief location um, score of work apa aktiviti kita buat dekat engineering role for the project apa kita punya activity kat situ apa yang punya role kat situ kita kena cari kadang-kadang kalau proper appointment kita akan dapat job deal job description so that job description akan be important letak kat sini saja design criteria okey apa criteria design yang kita pakai apa criteria design yang kita pakai dan kita kena explain each of them lah project location, client statement of needs, technical meeting, functionality system design, reliability system design innovative and cost effective, aesthetic value kemudian cerita tentang design process dan buat convert ha, daripada kita buat plain text tukar melalui tukar uh, flow chart tukar tukar format ha, asal kita boleh nampak that flow penceritaan tu kita ada cara kita bercerita projek kita sebab bila dia baca dia tahu projek ni uh, pair dengan pengalaman examiner tu baca ha, pair jadi dia, dia tahu what next dia tahu what next dia tahu what next so next statement ada cerita macam dia expose to next statement visit design concept uh, load estimate macam mana nak estimate load ha, semua ni Uh, ada Perlu sikit pengalaman lah ya eh. Prelim cost estimate Macam mana nak estimate cost huh? Macam mana nak estimate cost Jadual kualiaga kita ada pakai huh? So this kind of exposure Kita perlu dapatkan Supaya kita dapat uh, uh, Bercerita tentang pengalaman Kita membuat satu-satu projek Ada standard-standard yang kita pakai Untuk buat satu-satu design specification uh, Then kita go for detail design Apa benda yang kita nak kena buat Walaupun kita tak design Tapi kita participate dalam design Itu sudah cukup eh, memandai Untuk cerita kepada Uh, pihak uh, Azimina Determining number of light fitting, uh, light fitting berapa light kita ambil daripada uh, table ataupun daripada MS1525 kalau kita refer ataupun kita refer pada mana-mana standard yang lain pun juga tidak ada masalah dan sedikit calculation, uh, so bila nampak ada numbers, ada formula so the element design tu automatically pop up lah. Uh, so Uh, tak perlu terlalu detail lah kadang-kadang uh, ada juga uh, kita punya calon-calon akademisyen Dia ambil daripada report, dia ambil daripada FYP ataupun uh, sorry dia punya PhD, thesis dan sebagainya Jadi boleh berlaku lah uh, saya pernah dapat calon daripada uh, Calon elektronik uh, Dia datang daripada uh, Dia adalah Engineer untuk RazakSat uh, Satellite Razak di di mana pun, dia dekat Bukit Jalil sana pejabat dia, dan dia buat design untuk power power circuit untuk that satellite so bukan bidang saya lah satellite lagi, angkasa lepas bukan bidang kita, dan the way dia report, sangat cantik cukup fundamentally there kita nampak elemen-elemen yang kita cari, design, exposure, semua ada, walaupun saya tak faham apa dia tulis Sebab dia power, power power factor, power factor lah power sikit biasa tapi power sikit for satellite satu benda yang lain sebab the requirement must be different the standard must be different semua yang lain akan jadi biasa kita bukan buat rumah kita buat satellite jadi itu menyebabkan cara dia menulis menunjukkan dia, dia dia tahu dia tak perlu cerita terlalu detail setengah yang datang dia buat ialah PhD dalam bidang berkenaan dia convert dia PhD into report which is okay dibenarkan tetapi tak perlu terlalu dalam sampai kita pun tak boleh nak faham sebab examiner dia cuma ambil fundamental sebab tuan-tuan akan expose kepada bidang masing-masing yang lebih mendalam yang tidak perlu examiner ni kata orang tu grab sampai ke tahap faham dia cuma perlu tahu the fundamental is there the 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 the, the, the element is there the design element is there dia tahu cara nak guna dia tahu mana dia dia, dia come out dengan this, this kind of uh, uh, formula rumus mana dapat standard apa dia pakai uh, that very fundamental tak perlu takut dengan dengan ini ni tak cukup dalam ke tak, tidak tak berlaku macam tu dia cuma nak satu exposure yang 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 memadai untuk mengatakan dia tahu design dia tahu project management dia tahu uh, convert into kalau kata orang tu apa uh, flow chart uh, dan sebagainya lah okey And then calculating the final load and this load, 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 elemen load, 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 peraturan load, kemudian ada MD sebagai contoh dan kemudian uh, circuit breaker rating dan sebagainya saya tak saya tak tahu yang ni yang final ke ada saya rasa saya ada repair itu saya tak, saya tak sure this is the final atau ada lagi yang lain so lighting sikit uh, dia elaborate elaborate balik dia elaborate balik apa yang ada dalam dalam standard dan juga dalam practice ha? ada formula kat situ so kita tahu the uh, I n uh, I b is less, lesser or uh, I n is bigger than lesser. Of, semua I n I b I z semua ada dalam sini untuk kita letakkan dia punya uh, current sebagai protection current, cable current dan juga operation current. Power factor, eh sorry, power factor lah. Power circuit, macam mana dia direct with power circuit. Kemudian uh, resident RCCB, macam mana dia letak. MCCB, macam mana dia letak. Ini kalau kita buat design untuk electrical lah. Elektronik pun sama. Ha, Elektronik pun tak jauh beza dengan dengan the flow of pelaporan. Macam mana kita come up dengan design yang kita kata this is the design. You can execute the design. Itu yang nak dilihat di sini. Kadang-kadang untuk elektronik sebenarnya dia orang akan bawa design contohnya street lighting salah satu yang boleh. CCTV pun boleh. A uh, MATV pun boleh. Uh, PA system pun boleh. Uh, kalau kita ada exposure kat situ. So that kind of uh, element. Dan kalau dia nak bawa yang uh, LV biasa ni pun boleh lah. Tak ada masalah. Eh. Okay, mechanical system load design. So kita ambil load daripada mechanical dan kita tahu berapa horsepower satu, satu berapa watt satu horsepower dan sebagainya. Ini semua, ini semua agak, agak standard lah. Ha? Exposure. Sub switchboard. Macam mana kita design. Macam kita, macam mana kita aturkan sub switchboard dengan kita punya breaker dan sebagainya. Main switchboard. Macam mana kita atur dan kita design. Kita letak macam mana. Berapa projek and MD dan sebagainya. Breaking capacity. Hmm? Ha, ini untuk transformer. Uh, uh ni the delivery maximum delivery for delivery 30% tiga puluh kilo and reduce the distance as bijak agaknya reduce bla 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 okay kemudian uh, earthing ada sedikit pengiraan uh, sebab tu bila bila setengah agensi eh, bila dia dah ramai bila dia dah ramai calon uh, report dia orang sama aja ha? tukar number ha, jadi saya pernah kesan ha? uh, dan uh, selalunya kalau saya dapat tahu awal saya akan minta dia repair sikitlah ha? janganlah sama sangat sampai silap orang tu pun sama juga dengan silap dia ha? Itu nampak sangat teruklah. Ha? Ha? Kan. Walaupun kita beri report orang antara masalah, bagi saya benda tu bukan satu benda yang mesti nak kena buat report sendiri tak tak, tak Saya dengar, bukan saya dengar, saya pun tahu banyak orang ambil report daripada orang lain yang dah siap. Hmm? Tapi janganlah sampai silap dia pun kita ada kat dekat tempat kita. Ha, dua calon datang kat saya, report dia sama. Ha? Ha, tak ubah apa pun Pages pun sama. Saya buka muka surat 13 sini, muka surat 13 sini sama silap ni pun sama ini silap ini pun silap tepat yang sama ha, jadi jangan sebab macam itulah ha, itu dah berjemaah buat laporan buat seorang lah sebab laporan kita unik so kita kena ada satu template yang membantu tetapi kita kena beautify kan dia lah ha, mencantikkan lagi template ni ya? uh, mana yang ada kena-kenalah kita lah ha? protection relay uh, yang berkaitan dengan kita um, SPD pergi ke cable sizing voltage drop and then pergi ke power factor and then pergi ke uh, sikit table kalau nak masuk kalau kita lecturer yang mengajar tajuk uh, tajuk ni memang agak senang sebab kita ada banyak contoh lah eh. uh, dulu di UTM tajuk ni dia panggil apa? pengamalan kultur elektrik, eh, electrical engineering practice eh. jadi uh, tajuk yang saya, saya minat eh. uh, pada ketika tu eh. so memang uh, kita belajar terus benda ni uh, daripada lecturer kita juga pada ketika tu eh so the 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 terms yang dipakai tu sangat uh, membantu lah. so lightning protection uh, sedikit nak tambah and then summary huh? so lebih kurang, then kita, kita letak appendices lah uh, plan layout, single line drawing, example detail kerja so detail kerja kena letak kena letak, single line kena letak uh, hampir wajib lah, hampir wajib lah, tak ada tak ada kira tak lengkap laporan kita set plan kalau boleh tiga, okay. so tiga ni sangat minimal tak perlu lah letak sebab tu kata example, satu sudah cukup. Kalau dia nak letak example yang paling dia rasa kuat untuk dia jawab. Kalau dia kata large level, dia letak large level. Kalau dia rasa power factor, letak power factor. Kalau dia rasa cable sizing, dia letak cable sizing. Kalau dia kata transformer, transformer. Yang paling kuat untuk kita jawab. Sebab soalan tak akan keluar daripada, daripada apa yang dilaporkan. Nah? So prepared by dan sebagainya. Jadi uh, appendix ni akan membawa lebih kurang 10, 10 muka surat lagi kalau nak tengokkan. Uh, 5 ke 10, so lebih kurang dalam 30 ke 40 halaman just nice cukup untuk kita kita mengharungi penilaian dengan PAE. So ini dua sampel ni saya akan bagi kepada uh, Aisyah nanti uh. Aisyah boleh pass pada kita punya member-member yang mana, -mana pun perlukan lah. Okay uh, yang ini saya sebut laluan standard. Uh, kalau ada soalan daripada laluan-laluan yang sedikit berliku mungkin kita boleh, boleh kita bagikan contoh untuk kita, untuk kita bincang. So, sebelum saya bagi ke part terakhir uh, Dr. Part Arthur, terakhir adalah borang. Ada orang. tiga soalan nak, nak jawab dulu ke, macam mana uh, bermula dengan, uh, ok cik uh, Dr Azhar ni design perlu sampai ke design substation, PE, electrical uh, tak perlu sampai ke uh, begini uh, sebaik-baiknya sampai ke transformer uh, sebab transformer uh, ada LV side, ada HT side uh, dan kita lajak sikit ke HT side tetapi bila lajak ke HT side jangan, kalau kita tak biasa buat HT Jangan letak laporan tu sebagai detail kita punya cerita Tak payah ditimbulkan, tapi dalam dalam single line akan akan ada lah Kita akan nampak lah, transformer kita akan nampak Dia punya swiss gear dan sebagainya ya, Tapi bila laporan dia tak cerita Dia, dia cuma tunjuk sampai situ uh, Bila calculation contoh tadi, example of calculation Jangan tunjuk sampai situ sebab itu yang akan ditanya ha? Kita tunjuk yang belah-belah yang kita rasa senang untuk kita jawab Sama ada lux level ke, cable sizing ke, uh, protection scheme ke ataupun kita letak a uh, bus bar punya size ke ataupun lightning protection kalau kita favorite lightning protection lightning protection ke dan sebagainya. So ambil ambil yang mana betul-betul kita rasa tu. Tapi coverage dia mesti sampai semua. Example dia bagi satu ataupun dua yang yang paling kita faham. Mudah untuk kita jawab dengan Gemini nanti. Sebab dia akan pergi gitu. Ah uh, satu lagi yang selalu berlaku satu salah seorang calon yang yang saya saya interview lebih kurang uh, 60 calon dah sekarang. Uh, lebih kurang 60 jalur dan dan uh, yang tak lepas tu tak ramai uh, less than less than 10 saya ingat dalam 6 7 orang saja dan salah seorang yang tak lulus tu disebabkan oleh laporan dia bercanggah dengan apa yang dia cakap huh? dan uh, bila kita hantar laporan sebab tu saya kata laporan tu walaupun kita dapat contoh jangan kita percaya dengan contoh tu uh, kita sepatutnya akan ada keyakinan diri untuk buat laporan kita sendiri berdasarkan contoh yang orang bagi Eh, jadi contoh yang saya bagi tu bukan untuk kita tiru tapi flow dia kita ikut. Eh, bila dia buka single line drawing, kita buka single line drawing. Ada, ada dua calon yang yang saya terpaksa defer. Eh, bukan kerana kita tak suka apa, tidak. Eh. Saya tak terpaksa defer. Bila kita buka drawing selalunya yang pertama, mula-mula eh, dia datang, dia datang kita tak ada apa-apa. Macam biasa, bila kita buka drawing, kita just confirm dengan dengan leisure kita tanya berapa M uh, Uh, apa nama ni Size uh, Breaker Ataupun uh, Dia lah Berapa M projek ni biasa kita Bila kita kata berapa M projek ni Dia dah tahu lah Maknanya uh, Intake lah A, uh, M intake uh, Ampere intake Berapa 2000 M ke 1500 ke 3000 M apa tu dia, dia jawab uh, Saya tak ingat lah Projek ni dah lama tinggal Dia okay, tak apa Saya tengok kat atas lagi Saya nampak uh, Apa uh, Apa nama ni Gen Berapa KVA je Ya. Dia pun saya pun tak ingat lah saya tengok Padahal genset ada kat situ Gambar tu dah Drawing saya buka depan dia Ada drawing ni kat, kat mana genset lah Saya tanya dia macam tu lah So dia tak dapat tunjuk genset kat mana Padahal terang ada kat situ ha? oh, so, Nak kata dia, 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 takut ke tak mungkin lah Pasal kita dah dah Ice breaking kan eh, Kalau dia kenal genset tu kat mana Kat situ dah ada tulis berapa KVA kalau dia tahu kat mana itu ada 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 apa nama ni ada kata orang tebas-basbah dia tahu berapa M masuk basbah tak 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 payah tanya yang terlalu detail dalam yang yang surface yang tu sebab tu exposure dia dia punya participate dalam design participate dalam menjaga projek tu walaupun projek tu dah lama tapi dia akan ingat berapa M dia akan ingat berapa benda-benda elemen-elemen besar ni KVA genset uh, yang yang tak mungkin dia boleh lupa ya, kalau dia terlibat eh. maknanya dia tak terlibat so bila dia tak lepas eh. Last saya, saya tanya dia Kenapa tak boleh jawab ni soalan ni ya. Baru dia beritahu Dia dah setahun tak kerja ha? dia, dia dia datang ni pun pasal orang lain desak dia untuk datang So kita nampak uh, Capability dia takkan sampai Kalau dia, dia, dia pergi kerana desakkan orang ha? Orang tu adalah bapak dia lah ha? bapa bapak, dia company ya? So terpaksa dia ikut Jadi kita tak nak benda-benda ni jadi, jadi Jadi bad impression kepada kami sebagai zimena bukan kita sengaja nak menggagalkan calon tetapi oleh kerana dia sendiri mengaku begitu ha? uh, maka dia sebagai satu satu orang satu orang yang lain datang uh, bila kita kata projek ni saya nampak drawing tu saya nampak uh, ada ada intake 33 kb saya kata ada intake 33 kb dia kata hey, mana ada 33 kb ni sebelah kb je apa semua hey, saya, saya dah buka drawing tu depan <yang> dia <the> <Tammyble> dia jeling dia tak jeling pun dan ha? uh, uh, dan saya tunjuk ni 33 kb akhirnya eh ada ah dan ah, bila kita tanya kemudian lagilah dia tak tahu. Ke dalam ke dalam lagi dia tak tahu. Jadi participate ni penting. Walaupun kita tak buat, saya tak tak rasa saya VPE dulu pun bukan saya konsultan. Saya adalah kontraktor projek tu. Ha? Tetapi saya pergi jumpa konsultan dia untuk tanya tentang design ni malah saya ambil sign konsultan tu untuk approve saya punya pengalaman. Okey, uh, Profesor Maria Dr. Muhammad Nawawi, bagaimana power supply design digunakan untuk wireless power transformer? Uh, wireless power transformer ini okey, satu lagi Uh, uh, kalau saya tak sure mungkin boleh betulkan saya nanti wireless power transfer adakah dia dia sudah ada dalam physical bentuk physical ha? kalau kalau dah ada kita kebetulan kita design uh, tak kas semata-mata itu dia mesti ada elemen-elemen standardnya referencenya uh, drawingnya flow mungkin ada uh, design criteria kak dan sebagainya so tak kisah Uh, kalau wireless power transfer sekalipun kalau kita design benda tu dah ada physically dah ada dan kita boleh appreciate benda tu bukan dalam bentuk um, teori eh? uh, cuba elakkan pelaporan-pelaporan teori eh? sebab ini sangat uh, susah untuk kita defend uh, biar dah ada produk eh? kalau kita kata electrical sangat mature eh? dah berpuluh tahun Mm, sangat macut senang kita nak sebut tentang sesuatu benda, tapi kalau benda-benda baru yang kita sebut menyebabkan nanti kita, the examiner kena tanya lebih lebih dalam, akhirnya dia tak jumpa uh, benda yang dia nak cari tu, dia tak jumpa, saya akan tunjuk apa benda yang kita nak cari yang saya sebut daripada tadi benda yang kita nak cari, benda yang kita nak cari ha? okey ada soalan lain tak? ada daripada Dr. Rafidah dengan Dr. Siti Zubaidah ok, okay experience ok untuk work experience. Uh, Okey, work experience tapi tidak register sebagai graduate ini tidak tidak boleh dimasukkan doktor untuk doktor Rafida. Ketika tidak register sebagai graduate ini, okay. pengalaman hanya laporan selepas register sebagai graduate engineer. Tetapi se setahun sebelum di dibolehkan. Ha? kalau kita register tahun 2015, 2014 tu dibolehkan. Tapi kalau kita register tahun 2015, 2014 tak dibolehkan walaupun kita ada pengalaman yang mungkin nak dekat dekat 10 tahun rasa tak dibolehkan. Sebab dia kena register dulu. Eh uh, dulu dan report kalau kita involve design tapi tak involve dengan cost. I see design based spec given tu involve dengan cost. Okey. Mungkin Dr. Uh, Siti uh, kalau I see design based on spec given tapi tak okey. Cost cost tidaklah begitu detail akan ditanya sebab kita bukan um, uh, itu bukan benda yang kita nak cari Tetapi dalam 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 assessment ni Ada perkataan tu Dia panggil uh, Quantity Assessment kalau PAE So dalam Konteks tu Saya cadangkan Janganlah tak tahu langsung uh, Kalau course ni Saya rasa kita boleh Google cari Ataupun kita boleh uh, Tahu in brief Ataupun kita tahu In section pun dah cukup Ataupun kita tahu In selalunya Schedule of prices Cukup dah Satu-satu senarai harga Yang kita rasa Uh, reliable untuk kita pakai dah, dah, memadai tak perlu kita tahu to that detail marketing cost tak perlu kita tahu tentang dia punya manpower profit and loss semua dah tak, tak perlu huh? tak perlu cukup sekadar kadang-kadang kalau dalam projek solar sebagai contoh dia ada rule of thumb aja huh? satu 1 kilowatt berapa ribu dah memadai dalam 1 kilowatt berapa ribu tu dia tahu uh, certain percentage pergi ke inverter certain percentage pergi ke solar certain percentage pergi ke rack certain percentage pergi ke installation dan consultation so memadai. Ha, ya. tak perlu kita tahu to that detail sampai kita nak kena apa nama uh, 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 cerita terlalu mendalam tentang kos. Bukanlah satu benda yang yang sangat-sangat diperlukan. Okey. Okey, Hasilnya situ boleh ya. saya nak sambung sikit lagi sebelum kita end ha. Okay. Okey, saya tunjuk borang dulu ah ha. uh, PE candidate. Okey, saya saya saya. saya. Okey ni, ha. Ini borang penilai untuk examiners. Untuk PAE, borang dia sangat simple. Sangat simple. Tapi content dia, tuan-tuan boleh tengok di sini lah, kat sini aa, uh, okey sebenarnya satu lagi nak beritahu nak bot sedang proses menaik tarah borang eh? last week saya ada contact uh, dengan executive director bot dalam proses naik tarah borang jadi borang bot akan jadi uh, berbeza, eh? akan berbeza, tapi sementara ni tak tukar lagi lah dan nak tukar borang pun sebenarnya ambil masa yang agak panjang lah disebabkan oleh proses di dalamnya okey saya tunjukkan dulu dokumen, pertama documentation Uh, duration of training, quality of training, field workshop, design experience, quality of report, education report, yang ni semua perlu ditulis satisfactory. S, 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 S. Kalau satu saja non-satisfactory, kemungkinan besar differ. Huh? Semua mesti satisfactory. Hmm? So duration kata dah dapat 5 tahun, 10 tahun satisfactory. Quality of training kita tahu dia expose yang, uh, quality of training ni termasuklah kadang-kadang uh, dia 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 walaupun dia bekerja um, uh, sebagai engineer tetapi dia tukar-tukar kerja. Ha? Sekejap dia jadi sales engineer, sekejap dia pergi buat design, ha? sekejap dia pergi buat uh, construction ataupun dia buat dia, dia tukar, dia punya portfolio kerja Ada tengah-tengah time pula kadang-kadang dia cuti terus setahun tak bekerja. Ha? Mungkin dia buat benda lain dan sebagainya. Jadi ini calon-calon macam ni ada. So quality of training kita mikir berapa jumlah exposure yang dia dapat sepenuh latihan dia. Ha? Dalam Katalah dia ada 10 tahun. 10 tahun tu solid dia bekerja. ataupun 5 tahun, 5 tahun tu solid dia bekerja. Uh, saya ada contoh uh, laporan uh, saya, saya, saya sebut juga di sini. Seorang uh, calon uh, perempuan uh, ber, walaupun pengalaman kerja kalau kita tolak tahun tahun sekarang dengan tahun dia dia, dia, dia graduate lebih kurang katalah uh, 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 5 tahun. Ha? Tetapi lepas dia melahirkan anak dia cuti lebih kurang setahun dia cuti ya? sebab dia ada cuti kemudian dia cuti tak gaji dan seterusnya dia, dia dia, ambil lama sikit lah tak apalah cuti itu tak ada masalah tapi dia punya duration dah shorten dari bila lima ke empat ha, ya? jadi yang ni pun kena hati-hati ya? tambah-tambah kalau kita tengah bekerja kemudian kita dapat um, contoh, um, eh, pakai contoh sabbatical contoh uh, setahun sabbatical sembilan, sembilan bulan setahun sembilan bulan tu kalau sabbatical kita masih dalam industri tak apa ha, tapi kalau sabbatical kita jenis terus tak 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 terlibat ha, then kat sana akan ada akan ada sedikit damage lah kecatatan sikit pada kita bukannya bukanlah damage ha, sedikit kecatatan bila training kita quality of training tu nampak macam ada ada gap sebab kita faham bila bila sesuatu seseorang dia perlu berhenti tugasan dia dan dia come back in another one year dia seolah-olah refresh balik eh ha. kalau kita Uh, biasalah kalau kadang-kadang kita pergi umrah dua minggu pun kita balik nak nak, nak capture balik uh, tugasan kita pun kita akan rasa sedikit challenging kan? Eh? dua tiga hari tu kita kena eh apa yang aku buat dulu tinggal dia kena nak, nak, nak recall balik so sama jugalah dengan benda ni pun akan ada efek yang tambah-tambah -tama kalau dia berhenti lama setahun dua tahun baru masuk kerja balik dan kita risau dalam gap tu dia tak cukup tempoh eh? field work, uh, training experience, as design experience, quality of report education, kat sini akan tengok report-report saja untuk 1.A ni 1A ni document, interview, uh, drawing, uh, presentation dia drawing dia, collection dia, quantities yang saya sebutkan tadi ataupun spec, dia nah, satisfactory semua benda yang kita tanya ni dia tahu ataupun dia ambil tahu, dia able to explain nah. uh, overall comment by interviewer, then interview design experience, understand with full participation, Dan Ini penting sebab saya sebut tadi kerana dia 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 participate tapi dia tak understand uh, ataupun dia understand tapi dia tak participate pun boleh juga dia faham design dia memang mengajar design tapi dia tak participate dengan projek tu huh? kita tanya soalan di luar daripada design walaupun ada kaitan dengan dengan design dia tak akan dapat jawab huh? dia tak akan dapat jawab huh? sebab kat sini ada ada dua elemen huh? understand dan participate Field workshop experience, degree of exposure, berapa besar dia punya exposure to the, to the experience on, on the tapak Ataupun dia ada exposure to the management, biasanya yang dua ni tak ada isu lah kalau dia memang duduk set setahun dua kita akan bagi S, kini kita akan bagi S, akan bagi S daripada Engineering application, resourceful uh, Okay kat sini macam mana kita nak tahu Bila kita tahu berapa orang di bawah dia uh, Dia punya subordinates, eh? berapa orang ada di bawah dia eh? Kat sini Biasanya kita akan dapat kesan uh, Dia punya uh, critical position dia dalam satu organisasi. Uh, ada setengah orang ni, ni temuduga lain. Uh, dia dia kata uh, dia dihantar oleh majikan dia ke satu tempat kerja uh, outstation bukan outstation uh, settlement. Maknanya dia terus duduk sana untuk jaga projek dan dia seorang-seorang dia tak ada siapa. Uh, bunyi macam macam okey lah pasal semua dia buat kan. Tetapi sebenarnya tak betul dari sudut pandang examiner Hang buat kerja macam mana ni seorang-seorang kan? Lah. Siapa check? Yeah. Siapa yang semak? Siapa hang punya sebut Macam mana hang punya interaction? Sebab dia dia deal terus dengan kontraktor. Kalau dia kontraktor lah, dia datang sebagai client. Dia seorang duduk situ, lain semua dia deal dengan kontraktor. Tak ada orang bawah, tak ada orang bawah. Tak ada orang semak, tak ada orang semak, ada orang semak semua buat sendiri. Nah, so kat sana ada persepsi yang salah dekat dekat um, job exposure dia. so bila kita tanya-tanya lagi, akhirnya last kali dia, dia terpaksa kata dia buat, dia buat semua. Ha, bila kita buat semua there is no specialization ha. dia tak ada satu specialist yang dia, dia dia expose dengan cara yang betul dan menyebabkan masalah bila kita tanya lagi ada ada ada, ada isu lah ha. dan dia pun get, dia pun fail jelah ha managerial experience uh, apa lagi Okay, oral interview engineering education communication skill Okay, satu lagi communication skill ni uh, so that is why bot dia tak nak tak rela kita buat uh, online meeting Taklah uh, tak allow sampai sekarang tak boleh buat uh, assessment PAE ataupun PI melalui online sebab memang kita perlukan satu watak karakter yang uh, boleh berkomunikasi eh? boleh berkomunikasi dan komunikasi itu bukan setakat komunikasi bersembang biasa konten yang kita nak assess daripada komunikasi komunikasi itu perlu seiring ha, eh? last, last, dua minggu pun ada satu interview yang lain eh? bukan bukan uh, bukan buat ini eh? saya interview untuk Uh, calon CCPM CIDB juga. Uh, again, bila kata komunikasi, yang tu dibenarkan online. So, bila dia komunikasi, kita biar dia bercakap. Ha, sebab memang kita nak interview dia. Uh, kalau kita tanya soalan, kalau boleh kita nak dia elaborate. Kita soalan kita mungkin 10 perkataan. Kita nak elaborate 100, 200 perkataan. Biar dia elaborate. Ha. Dan bila dia bila dia bercakap pula, dah dah makin banyak dia cakap, makin, makin dapat kita tangkap Uh, apa ability dia, apa kebolehan dia dan sebagainya. Kat sana sebenarnya uh, saya boleh katalah dalam dalam tempoh lima minit pertama sebenarnya kita dah ada idea dah. Uh, dia ni okey ke tak okey. Eh? walaupun interview tu 45 minit setengah jam ataupun uh, satu, satu jam. In five, the first five minutes tu kita dah tahu dia punya dia, sedikit sebanyak dah ada sedikit persepsi dah. Ha cuma nak betulkan nak confirmkan saja. Dan dan 5 minit akan menentukan soalan-soalan di 40 40 minit yang di belakang tu. Apa kita nak tanya lagi? Ha supaya kita confirm yang 5 minit tu. So the the first 5 minit 10 minit ni sangat penting untuk kita uh, able untuk explain kesemuanya dengan confident. Ha uh, confident ni satu bak. Ada calon yang over confident pula dah datang. Ha uh, pun calon yang agak organisasi yang besar, uh, over confident. Uh, bila kita Tanya dia dia semua semua dia betul, orang lain semua salah. Ha, kat sini ada satu perkataan kat bawah ni. Maturity of thought. Ada kat sini tak? Ke boleh sampai ke boleh sampai? Ha. Depan sikit. Ha. So, ini ada kat sini. Ha. Maturity of development of professionalism. Jadi, salah satu benda yang kita nak nak tahu bagaimana communication dia dengan subordinates, bagaimana communication dia dengan superior. Hmm. Ha. So, setengah orang bila datang sebagai seminar, kita akan nampak dia punya history sebab tadi report dah tunjuk kan history dia dah nampak oh dia ni dalam masa 5 tahun lompat sampai 8 company so ada sesuatu yang tak kena dengan kejaya dia ataupun dia apa yang dia cari 5 tahun sampai 8 company so bila kita tanya dia cakap ah ni ni boleh sini bos ni macam ni tak bagus di sini bos ni tak bagus ni kat sana staff tak bagus semua orang tak bagus dia seorang je bagus hak ni pun gagal juga Ha saya begitu ni terus terang supaya untuk boleh boleh, boleh kita boleh sedar. Eh, kita bukan mencari uh, Superman kat sini. Kita cari orang yang normal, orang, -orang yang biasa saja. Tak perlu terlalu canggih, tak perlu terlalu hebat, orang yang biasa saja yang yang dia ready untuk masuk ke dalam kelompok jurutera profesional yang mana dia boleh servis balik kepada komuniti dia selepas pada dia dilantik. Kita tak nak cari orang yang sangat hebat sampai orang lain semua tak betul dia seorang je betul ha? saya pernah jumpa calon calon macam ni ha? so kita terpaksa deferkan dia uh, dan ada setengah calon juga yang dia akan come back untuk buat rayuan ha? saya, kata, saya bila dia buat rayuan, proses rayuan memang ada uh, examiner yang uh, independent examiner akan tetap bagi keputusan yang sama setelah dia melihat laporan kita sebenarnya uh, kita hanya mencari orang biasa ha? tak payah terlalu hebat uh, extravagant kehebatan tu bagus tapi tak perlu kita cerita terlalu Sampai kita seorang je hebat. Uh, ini saya jumpa banyak kali dia yang dia start je macam ni. For the first five minutes, dia semua cerita dia punya kehebatan saja. So, saya kata, okey lah. Engkau hebat lah. Ha? Tak apalah. Aku dengar je. Ha? 45 minit dia cakap seorang. Ha? Dan saya deferkan dia ha? Sebab tak, tak boleh. Kita kena ada sedikit engagement dengan orang yang kita nak bercakap. Supaya nama interview. Eh? Ha? Kalau dia dia seorang je bercakap, dia seorang je nak menang. Orang lain semua salah. Bukan itu yang ciri-ciri yang kita nak. Ha? Uh, kita ada ada karakter dalam masa 40 minit 45 minit itulah kita nak kita nak snapshot karakter dia. kadang-kadang uh, uh, kat situ dia buat silap. Eh? Kita tak nak benda ni berlaku kepada lah. eh. Kemudian uh, professional responsibility uh, capable, uh, capable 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 to accept professional responsibility. Kat sini selalu dia akan soalan-soalan mungkin setengahnya dua seminar saya dengan seorang lagi. Selalunya saya start dalam satu dua orang calonlah. Eh? Lepas tu saya tinggal lah bagi pada webinar yang kedua sebab tak perlu saya tanya dah ha? so, saya dah uh, guide webinar kedua dia, dia tu soalan. Ha? daripada perbincangan tu kita dah dapat lah. saya tak saya tak perlu intercept pun kecuali benda yang saya nak tanya tambahan dan kat situ pun sudah memadai untuk kita tahu uh, dia punya keseluruhan structure dalam dalam dia punya organisasi dan bagaimana dia function eh, ingatlah tuan-tuan kita cuma mencari orang biasa ha? tak perlulah uh, cerita kehebatan uh, eh, tu sana saya buat kerja ni seorang-seorang saya pergi duduk site dalam hutan duduk seorang-seorang tak perlu benda tu bukan satu benda yang ada kerimak malah kita ada persepsi lain pasal bahang seorang je kat sana macam eh? nak buat kerja seorang-seorang kan eh? so benda yang agak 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 odd eh? normal people orang biasa itu yang kita nak cari I would recommend dan essay essay session A session B dan uh, ni kita punya recommendation fail atau pass apa kita refer eh? ada setengah keadaan kita akan refer kita tak boleh dapat keputusan tapi selalunya kita kawal urusan lah. Eh. And then uh, state bla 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 dan kita sign dan kita selesai lah. Eh? Selesai satu satu orang calon. Yang ni untuk borang PAE ya. Untuk setakat sekarang masih kita pakai lagi. Untuk calon-calon sekarang masih kita pakai. Untuk borang PI pula. Untuk borang PI. Eh. PI uh, March 2019. Eh. Kita baru start. Uh, semua detail ni kena masuk. Untuk orang tengok. Start. Ha. Kemudian. Orang TV results. Written essay results. Overall Recommendation Pass or Fail Nama interviewer, I am membership status dan juga Signature, ini dia punya Soal ha? Ataupun oral interview components Ataupun rubrik lah, ha? boleh tengok Azul 4 Justification kita bagi markah berapa Out of berapa, oh nah, dia kena buat calculation sikit lah uh, Maintain and extend the sound, theoretical, Provisioning and enabling the instruction, blablabla So ini semua kita akan go through satu persatu uh, Daripada uh, oral A, knowledge Oral B, application to practice Oral C is leadership uh, Management and supervision uh, orally for interpersonal skill ni dia, dia, punya karakter lah huh? PO lah ni ha? Huh? yang ni semua PO ni ha? Huh? ni PO ha, huh? PO ha? Huh? yang ni mungkin dia punya karakter uh, uh, communication uh, present discuss proposal demonstrate personal social kalau pergi dengan ni saya cadangkan buat lah uh, uh, handouts huh? buat handouts walaupun Zivina tu dah ada buku kita tapi kita boleh simplify dalam bentuk yang menarik. Eh. Saya pernah pergi interview dulu. Saya bawa buku uh, apa yang senang cerita saya buat dalam buku kecil A4 saya lipat dua eh. Staple kat tengah. Benda tu dia orang nak belek. Ya. Eh. Interviewer kita belek benda tu. Apa saya uh, satu benda yang tak pernah tak pernah orang buat. Eh. Uh, dia, dia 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 appreciate uh, that kind of effort yang kita letak eh, untuk kita pergi interview. okay so, so, Saya sembang lagi lah interpersonal skill di E uh, Profession of Conduct, huh? so kat sini uh, ada markah-markah yang kita akan bagi Compliance of Conduct, Management of Conduct, sampai habis Dan uh, Section A for Technical Essay Habis dah, order dah habis dah, huh? sampai lima sahaja Eh sorry, E, e, e lima lah huh? uh, Technical Essay, T1, T2, T3 And then go for B, Technical Essay, Section A Return and also summary of that Section A and Section B CCA T1, T2, T3, sorry, sorry. W, written. Oh, yang tadi adalah uh, knowledge. Yang ni adalah written. Hmm? Okay. And then, habis. Pergi section B pula. Ethics. Knowledge and application. Kemudian, pergi ke written. Dan kita buat summary markah. Dan kita bawa markah tu semua pergi depan. Ha? Semua pergi depan yang page, page 2 tadi. Ah, sini. Ah, yang ini, yang ini. Ha sini. Saya tak bodoh. Ha ah, ni ni. Ha, ah, buat sini. Oral pass or fail, written, uh, written essay pass or fail dan juga session essay dan overall recommendation yang kita sign. So page 1 and page 2 is a cover for the whole assessment uh, activities yang kita buat di belakang sampai page 11. Jadi, uh, ni apa pula? Okey ni ni untuk interview tak apa. Ini untuk interview tak kena mengenang tuan-tuan. Ah ha, pro. Okey habis. Okay. Saya rasa saya dah cover uh, sedikit teori kemudian untuk proses uh, untuk um, uh, tadi kita buat apa? Eh sorry kita buka lagi lah. Uh, yang tadi kita sentuh tentang IEA, kita dah sentuh tentang um, uh, borang pendaftaran permohonan flowchart tadi saya rasa tuan-tuan tu, dah dengar banyak kali sebenarnya. Uh, cuma saya mungkin saya cerita ni mungkin uh, 50% new 25% new saya tak tak sure tetapi uh, kita extend tadi sebelum saya tunjuk borang-borang uh, penilaian kita tunjuk laporan uh, macam mana pelaporan tu patut ditulis dan saya dalam tempoh juga saya ada share tentang pengalaman-pengalaman uh, dalam uh, uh, temu lah, uh. saya harap uh, boleh membantu tuan-tuan semua lah okey ada tak soalan, soalan tak ada lah okey saya ingat boleh saya berhenti situ kalau ada soalan lagi uh, saya boleh cuba jawab lah. terima kasih banyak uh, untuk pihak penganjur saya berhenti situ hmm. dulu Terima kasih Dr. Akram, ah uh, Akram uh, ada soalan tak daripada peserta? Saya buka soalan terakhir kalau ada. Ah uh, Dr. Akram nak tanya, boleh tak boleh. kalau kita gunakan macam research dalam PhD kita dalam untuk buat report tu? Boleh. Boleh, boleh. Cuma pastikan elemen tu yang pertama jangan terlalu membastikannya. Ha sebab saya pernah dapat juga laporan PhD sebagai laporan. Ada yang gagal, dan ada juga yang lulus. Jadi tak tak ada isu pun untuk kita submit. Malah sebenarnya hmm. proses sebagai examiner kami ni tidak boleh uh, menggagalkan laporan kalau dah sampai. Sebab hmm. tu, tugas tu di board. Board akan ambil kerja tu. So kalau dia dah bagi kat kita, kita kata satisfactory, kita kena terima as a satisfactory punya dokumen. So content dia. Sekarang dekat content saya kata tadi tak perlu bombastik ha eh. so kalau kita buat terlalu dalam ada orang hantar report kat saya um, bukanlah tak boleh faham tapi uh, ambil masalah nak faham eh. sebab kita nak cari benda-benda yang fundamental walaupun benda tu kadang-kadang uh, Bagus untuk dia tapi cuba tarik keluarlah sebab bila interviewer ni um, banyak yang kita buat adalah praktis kita praktis kadang-kadang uh, yang di submit tu ni nak jadi apa lepas ni? Ha, itu sampai ke tahap tu kita tanya. PhD ni lepas ni nak jadi apa ni? Adakah dia dia akan kekal dalam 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 bungkus bukan bungkusan dalam dalam uh, hak kopi tu ataupun dia akan dipraktikkan ataupun PhD tu dah pun dijadikan model dan sebagainya. So ini antara elemen. PhD report definitely boleh pakai. Nah cuma tolong trim sikit. Nah kadang-kadang PhD kita katalah uh, 60,000 80,000 patah perkataan. Uh, sampai 300, 400 muka surat tak tak perlu. Masa saya tunjuk tadi berapa muka surat ya? 40 pages sudah memadai. Sudah memadai. Come back to the very fundamental. Uh, kalau elektronik, kita ada fundamental drawing. Uh, kalau melibatkan komponen-komponen, uh, kalau melibatkan research. Tak kisah apa pun. Asal ada elemen design. Bila katakan ada design, dia akan ada proses, dia ada flowchart, dia ada calculation, dia ada drawing. Huh? Dan hmm. dia akan ada spec. Ataupun mana kita dapat standard untuk kita produce that kind of design. So ini komponen yang yang kita selalu akan akan selak kita akan jumpa. Ada ni ada ni ada ni ada. That's it. Tak perlu terlalu uh, dalam bro. yang yang sangat menyebabkan Azmina tak faham. Oleh kerana Azmina tak faham, uh, kita kena sedar Azmina kita bukanlah uh, kata orang tu sempurna tidak ya eh? Macam contoh saya, saya sebutlah bila datang report satelit macam mana saya nak grab that that, that report? saya tak, siapa tak pernah buat kerja satelit pun selama seumur hidup kita ni. Kan? Yeah, tapi itu pengalaman pengalaman berharga yang ada pada calon yang kita kena raihkan. Tapi kalau dia cerita benda, saya benar saya tak faham. Jadi jadi susah. Tapi alhamdulillah bila kita baca kita boleh faham. Dan kita tanya satu dua soalan pun benda tu tally dengan fundamental yang saya ada. Walaupun saya tak buat saya tally. Kan? Cukup untuk memuaskan hati examiner kata dia dia fundamentally he's there. Sebab tu saya sebut tadi kita cuma nak calon yang biasa. yang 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 boleh menjadi dalam orang kebanyakan marhain macam kita ni. Bukanlah Uh, satu orang superman tak perlu. Nombor saya, email saya ada kan semua tuan-tuan. Boleh email, boleh post tapi selalunya email saya saya agak banyak skip saya tak dan nak tengok ada beberapa ribu email saya tak baca pun. Uh, terus WhatsApp ataupun call lah itu selalunya lebih lebih berkesan untuk communicate dengan saya. Okey. Okay. Terima Terima Sedang uh, jam nak menunjukkan dekat pukul 4.50. <laughs> Okey, uh, ada satu saya uh, bukan nak iklan lah eh. saya just nak bagi tahu hari Sabtu nanti saya ada kita ada buat satu talk. Eh. Saya would like to everyone to to attend kalau you ada masa. Uh, talk ni akan diberikan oleh uh, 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 engineer yang tajaan. Eh. Saya akan jadi moderator juga. Tajuknya hampir sama dan tuan-tuan boleh tanya soalan lebih dalam sebab kita punya speaker adalah Uh, Board of Engineers es Sekarang punya Executive Director Engineer Noramil Memang Mac Daril ha. So Tuan-tuan boleh register kat sini Kalau nak join uh, Hanya RM30 uh, Sebenarnya Kalau RM30 uh, Ada agensi yang beli Satu tiket Dia kena duduk Satu dewan Tak ada masalah ha. Just nak dapat Akses masuk saja. Ini our speaker Untuk hari, hari Sabtu nanti 11 sampai 2 petang lebih kurang 3 jam so InsyaAllah saya akan ada untuk jadi untuk moderate the, the, the session Sama Engineer Nur Amir. beliau adalah uh, Board of Engineers Executive Director sekarang ha? Jadi purposely saya panggil dia Engineer from Sub Engineering Discipline ha? Sebab ada banyak isu yang datang pada kita Engineer engineers yang, yang special ni Contoh ha? yang datang Nuclear Aerospace Uh, metallurgy uh, kalau mikroelektronik electronics tu biasa huh? uh, elektronik ni sangat biasa uh, so that kind of uh, members uh, ataupun mineral mineral resource bukan sekat uh, mineral resource program pun sudah tak ada dekat dekat malaysia tapi engineer dia masih ada so apa nak jadi dengan dia orang punya profession saya jemput our uh, executive director untuk cakap tajuk ni lah. so kalau tuan-tuan rasa ada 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 masuk untuk dengar uh, saya jemput sangat RM30 kita akan dapat err uh, eh uh, apa nama ni juga uh, jugalah daripada board of business uh, di mana kita akan keluar ke lokasi-lokasi universiti ataupun. Jadi ini tuan-tuan boleh attend kalau kalau berminat dan rasa nak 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 lebih mendalam terus dengan board of engineers punya punya uh, executive director inilah tempat dia eh. Okey saya pulang semula kepada Dr. Uh, Aisyah, terima kasih eh. Ya. Terima kasih Dr. Terima kasih kepada pihak fakulti yang menjemput saya. Terima kasih uh, Dr. Anis. Uh, agak lama tak jumpa tuan ni sejak balik tak jumpa saya jumpa dan harap kita dapat berurusan lagi lah insyaAllah di pihak saya sekejap lagi saya akan bagi semua dokumen yang saya pakai dalam pembentangan ini untuk jadikan contoh saya sebut tadi dia cuma sebagai satu guide kita kena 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 sendiri kata orang tu menggunakan dokumen ni untuk untuk diri kita sendirilah bagi dia tailor to our own experience dan mana-mana yang baik itu semuanya dengan kena Allah lah saya minta maaf kalau ada salah silap dan uh, insyaallah kalau ada apa-apa lagi uh, boleh kontak saya lah nombor saya saya dah bagi email saya boleh google pun nama saya uh, saya rasa saya seorang je nama tu kat malaysia ni <laughs> tak ada orang <laughs> lain lah <laughs> jadi uh, boleh google uh, ke kebanyakan orang dia ejaan lain sikit ataupun dia akramnya selalu orang <laughs> <sikit rasa laughs> saya kan uh, jadi semudah untuk untuk cari insyaallah tuan uh, terima kasih banyak dari sini bagi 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 saya dan uh, insyaallah kita jumpa lagi lah eh di sini terima kasih, okay. terima kasih.